Good morning and a very warm welcome to the final day of round 3 in Malacca in Jasin. We're situated here right at the roundabout that will very much soon be an iconic part of the Cup Prix calendar with its very long right-hander before it's flipped to the left. Now, yesterday we saw a change in weather momentarily. We saw the rain thunder down on us at the midway of the CP150 qualifying, and then it slowly dried up, but still with damp patches. And today, overnight, it has rained, so as you can see, the track is still very much wet from the rain. Nevertheless, we know that action will be here for us. At this roundabout itself, we saw a few moments. We saw a moment for Sharo Shazras, and then a big moment and a huge save for Ahmad Afif Amran. It was a spectacular save and a recovery to qualify first in his respective group. Now, other than that, we saw amazing action from the rear KBS qualifying. We even saw it in the CP1 to 5. Now the question is, what will we have for today? We have the Super Pull for the CP150s. We have the shootout for the CP1 to 5. It all comes down today, and later on in the afternoon, we will have all the races, and we know it's going to be hot action. But the only question is, will the weather stay hot, or will it be wet once again? That's all for later. We'll catch you guys with the action coming out very shortly as soon as the bikes come out. Baik, Assalamualaikum, salam bahagia dan selamat pagi Melaka. Bersua kita kembali untuk hari ini bagi menyaksikan hari yang cukup penting. Hari kedua bagi perlumbaan Cup Prix Pusingan ketiga di Liga Jasin Melaka 2023. Semestinya untuk di awal pagi ini kita akan menyaksikan secara keseluruhannya sehinggalah tamat untuk perlumbaan hari ini bagi perlumbaan Cup Prix 2023. Pusingan ketiga, 2 hari berkampung di sini 27 dan juga 28 Mei. Dan untuk yang pertamanya secara langsung live di Facebook Cup Prix, kita akan menyaksikan bagi sesi warming up terlebih dahulu untuk CP125 bersama saya Nazri dan juga Daniel Bogus. So yeah, we're joined at a very wet track still, rain overnight. And yeah, I was just having a look out on track earlier, and yeah, the riders still have to be careful in this warm-up session. It is a warm-up, so no reason to push. But it is tough for those who haven't found a setup now. If they wanted to try a new setup, it's still not ideal conditions to try it. But nevertheless, we know that these riders and teams have a plan for this morning sessions right before they head out to the shootout and the race later on in the afternoon. Sebenarnya kalau diperhatikan dalam keadaan cuaca pada hari ini di awal pagi begitu baik, tetapi hujan di sebelah malam di Melaka
yang menyaksikan keadaan track yang agak basah, licin di awal-awal pagi ini, dan kita mengharapkan cuaca akan sentiasa cerah sehinggalah kepada hari ataupun waktu penentuan perlumbaan penting pada sebelah petang nanti. InsyaAllah kita akan menyaksikan perlawanan itu atau perlumbaan ini yang melibatkan beberapa kategori penting, dan ini merupakan kategori CP125 yang kita saksikan. Jadi seperti mana yang Daniel katakan tadi, bahawa ini penting juga untuk mana-mana pelumba, walaupun ini sesi warming up, yang mana mereka juga perlu di sini memberikan sebaik mungkin untuk mencari setting terbaik. That's right. It's the last final opportunity for them to test a few things. Perhaps still some of them might not have had the best feeling yesterday. Tends to happen at times, and it's the last opportunity now to try it out before we head into the serious parts of the day. Dan baru saya bersama kami pada waktu ini. Mungkin anda orang Melaka bolehlah hadir untuk terus ke Lita Jasin ini untuk menyaksikan perlumbaan Cub Prix. Kerana sekarang ini sedang berlangsungnya bagi perlumbaan Cub Prix ataupun sesi warming up untuk CP125A, yang menyusul selepas ini, selepas berakhirnya sesi warming up ini akan menyusul untuk CP125B. Dan secara keseluruhannya ada 15 pelumba yang sedang melakukan warming up. Sememangnya tumpuan utama lebih terarah mungkin untuk di awal pagi ini kepada pelumba Syafiq Zarik hingga Haji Hamdan. Dan setakat ini kalau kita lihat dalam kedudukan ini, sememangnya timing ataupun mata tidaklah menjadi persoalan untuk sesi warming up. Yeah, definitely timing isn't the biggest factor, especially with the weather right now. So it's all a matter of them finding the right feeling. But we have a black and orange flag already. That's for Amirul Afik. So it seems to be an issue. Oh, his okay. I think I see what's going on. His belly pan is not on. So that is of course a safety factor that we've taken into account. The belly pan was introduced a few seasons back. That is purely for the rider safety. Should there be a leak, the belly pan helps collect the oil and reduce the fact of it ending up on the track. So again, Amirul Afik did see the flag very quickly. It's a big question of where the belly pan has gone off. Whether they forgot to put it on or it came off somewhere in the session. Walaupun ini hanya sesi warming up, tetapi segala aspek keselamatan perlu diambil kira juga bagi semua pelumba-pelumba, kerana kalau kita lihat dalam segi kelajuan yang ada kepada sesi warming up ini, sebenarnya paling pantas adalah Aiman Taharudin dengan 70.71 km sejam. Itu kepantasan setakat ini, kerana sesi warming up mereka mencari setting. Tapi kebiasaannya dalam sesi warming up ini, apa yang perkara paling penting sekali yang perlu mereka lakukan? Yeah, definitely. It depends. For certain riders who have found the setup, it's just a matter of just getting your body warmed up, getting the bike as well, just making sure that everything is working properly. For those who haven't found the best setup yet, the most important thing in warm-up is to try something new, perhaps change the suspension or the tuning slightly, and just see whether it works a bit now, because then they at least have another option before the race. But of course, besides that, one of the most important things is to take it easy in warm-up, because there's no point risking it in a warm-up session. Yes. Ini paling penting sekali. Jadi di sini mereka perlu mengambil pendekatan yang baik untuk mencari setting terbaik untuk memaklumkan kepada mekanik mereka untuk setup, kerana CP125 ini yang mana perlumbaannya akan berlangsung pada hari ini, iaitu pada sebelah petang nanti pada pukul 2.40 petang. Manakala bagi CP125 ini akan berlangsungnya untuk shootout bagi petang grid di petak ke-21 hingga petak ke-24, dan juga petang grid di petak yang pertama hingga petak ke-10. Itu yang akan berlaku pada pagi ini juga pada jam 11 pagi nanti. Ini penting kerana mereka akan melalui lepas ini terus saja kepada penentuan shootout. That's right. So it's straight into the shootout for the ones who made it for the cut, and it's really going to be the final shot at getting into a better grip positions, because in a track as tight as this, in a track where you can play those tight lines, those block pass maneuvers, it really is important to get into a good starting position. If you're starting somewhere in row 3 or 4, the chances of getting to the front quickly are quite difficult, because you don't have much room to negotiate with. It's not like in Sepang where you can qualify down in 20th or 15th and you can make it to the front group within the first straight. It's a very different circuit. Sebenarnya dalam Lita Cub Prix ini, seperti mana apa yang dimaklumkan oleh mana-mana rider sekalipun, terutamanya bagi Kasman dan Kasmayudin, yang mana memaklumkan bahawa ini merupakan satu lita yang cukup teknikal dan beliau cukup menggemari
Litar ini. Begitu juga dengan Aiman Tahiruddin yang memaklumkan bahawa litar ini sememangnya menguji kemampuan beliau. Kerana litar ini juga mempunyai laluan yang berbukit, iaitu selepas mereka menghampiri selekor, mereka akan mendaki seketika untuk terus ke garisan penamat. Jadi itu antara bagi ini yang kita katakan lorong di sini. Ini kita boleh lari lorong untuk lorong berbukit, laluan berbukit dan akan menghampiri selekor. Di sini teknikal aspek kerana di sini banyak juga bagi rider-rider yang mengalami kemalangan. Yeah, we saw especially this part here where Ayman's Yes. going through. I was having a look at the few sections where we saw the crashes, and it's purely because it's very fast flowing. It's a very fast turn where you barely apply much brake, so the chances of wheel slip is very high. That's why we saw a lot of the riders losing the fronts. Yes. So it's a place where they do have to be wary. They have to be a bit more careful. But knowing these riders, they will go 110% no matter what. Dan sebenarnya dalam sesi latihan ini yang berbaki lebih kurang dalam 1 minit 20 saat saja lagi untuk tamat. Ini peluang yang terakhir untuk CP125 ini bagi warming up A. Perlu berhati-hati, perlu untuk menggunakan sebaik mungkin. Tak lama lagi kerana selepas ini untuk pelotang grid pula akan berlaku. Yeah, that was a really great drone shot there. We've introduced the drone shots early this season, and it's a huge moment there on the brakes. Aras That- Firdaus. That was very close. What a save that was. Yeah, Arash now running in 12th, but my oh my, what a save that was! And hats off to everyone else for managing to avoid him in that incident. Kena berhati-hati. Di sini dalam sesi latihan ini tidak perlu ada untuk tergesa-gesa, cari setting terbaik. Kalau boleh jangan ada sebarang kemalangan yang berlaku. Yeah, it's on screen there as Shafiq Azariq. He's just gone up to the top now, 54.2. So for comparison, the fastest lap times yesterday were in the lower 52s. So they're about 2 seconds off the dry pace, but as expected, it's still a very damp track. They still have to be careful. As you can see, huge moment for Arash Firdaus earlier. I'm certain this turn here, turn 7 to turn 8, this will be the big talking point in the race later on, and nearly contact there. And the pop of the front wheel from a few of them. That was a beautiful shot, but yeah, as I mentioned, that will be definitely a talking point. That's turn 7, 8. It's going to be really interesting when they get into the final lap especially. There will be people diving in from the inside, people trying to run wide from the outside. It's going to be quite an exciting race coming up ahead. So here's what happened here. I believe this is for Arash Firdaus. Yeah, he just got into the back brakes, rear wheel slipped out. He was just off that slightly drier part of the track, and that's how precarious right now the situation is. You go off the line slightly and you're on the much slippier part of the track. Ini antara kehadiran penonton hadir di awal pagi ini menyaksikan perlumbaan ataupun sesi warming up yang melibatkan CP125. Walaupun di awal-awal pagi kita dapat lihat juga ada beberapa kejadian atau insiden yang berlaku, hampir-hampir saja, tapi nasib baik ianya tidak menjadi lebih buruk lagi. Dan selepas ini kita akan melihat satu lagi sesi warming up pula untuk CP125B.
Baik, kita kembali lagi untuk waktu ini bagi sesi latihan bebas ataupun sesi warming up yang kedua untuk CP125B. Pada awal tadi kita dapat menyaksikan sesi warming up bagi CP125A. Dan jika anda dapat lihat keadaan sekitar di litar Jasin ini, kita dalam proses untuk beralih kepada lebih kering lagi. Hujan di awal pagi dan keadaan ini juga sebenarnya memberikan satu gambar yang baik untuk kesemua pelumba untuk mempamerkan tunggangan yang baik dan juga mencari teknik yang terbaik untuk perlumbaan sebenar. Terutamanya bagi sesi warming up ini, penting untuk mereka mencari setting-setting dan juga mencari segala kelemahan memperbaiki tunggangan untuk perlumbaan sebenar. Yeah, that's right. The track is still very much damp due to the sun not coming out completely yet and the lack of wind. So we still have plenty of riders taking it very easy, especially at the roundabout there. You can see that it's still very much wet around there. So a great drone shot there, just tracking around the roundabout. You can see how technical this turn is. We've added that curb there just to make it a bit more technical. For now, the track, as you can see, visually still in damp conditions. We're far from getting a fully dry track yet. We saw yesterday how hard it was for it to actually dry up, so that is something the riders will have to be wary about. Kalau kita dapat lihat ketika ini dalam keadaan track seperti mana kita saksikan ketika ini, ada beberapa lagi masih lagi litar yang agak basah. Dan kita dapat lihat bagaimana situasi bagi rider ini, iaitu Arash Tsunami Kamarudin yang menunggang jentera nombor 73 ketika ini. Situasi ini kita dapat lihat bahawa ada beberapa jalan masih lagi basah ketika ini. Yeah, plenty of areas that's still very much damp. As we saw for Arash Firdaus earlier, you hit the line wrong and you get a big warning shot. But he's a great onboard display here done by Arash Tsunami, who was quite decent in yesterday's session. As you can see, the sprays from the riders in front of him earlier caused this blurriness on camera, but that's what the conditions are. The track is still very much damp. And here's the concerning part, this roundabout here. You go around that and it's still very damp, and you have to flick onto the left. And so even in the dry, Afif Varman had a big error there. So did Shazraz, and he nearly went away, but he managed to save it. So it is, there are certain areas in this track where the riders will have to be taking a bit more precaution. Now this is another great follow-up shot behind the riders as they make it run turn 6 into 7 and 8. Dan untuk maklumat semua juga bagi keadaan litar yang berlangsung ketika ini yang anda saksikan, yang mana litar ini sepanjang 1795 km, mempunyai 7 laluan lurus, 8 selekor dan lurus terpanjang 222 meter, lurus terpendek 59.45 meter, mempunyai 4 selekor kanan, 4 selekor kiri dan juga lebar maksimum 12 meter, lebar minimum 8 meter. Itu antara keadaan ukuran sebenar bagi litar. Ini sebenarnya keadaan yang cukup sesuai berbanding dengan beberapa litar yang ada, berbanding dengan litar Sepang yang agak sedikit besar. Dan untuk litar sebegini kita dapat lihat bahawa dapat sedikit compact, terutama dalam segi perebutan itu ini untuk dapat tempat pertama ataupun tempat kedua. Yeah, definitely. It's as you mentioned, it's compact, it's tight, it's really tricky, this kind of layout. But it does bring, oh look at that, almost elbow to elbow. It does bring great racing, just like what we just saw there, even though it's just a warm-up. But that's just a taste of what we're going to get later on in the afternoon. The action's going to be thrilling. And there we go, that's going to be, to me, one of the most controversial parts of the track. That final U-turn into the front straight. So now it's a large group of riders as they battle for position side to side in the warm-up session into the roundabout.
Dan dalam untuk ketika ini Faris antara pelumba yang menjadi tumpuan yang dengan jentera nombor 68, yang mana Faris merupakan antara pelumba dari pasukan jentera Yamaha YY Racing Team, yang mana pada sesi datang pertama semalam seorang lagi rakannya Khairi Ashraf dari pasukan jentera Yamaha juga telah pun berjaya mencatat masa terpantas. Jadi pelumba-pelumba dari pasukan Yamaha YY Racing ini jelas mendapat rentak terbaik, dapat menyesuaikan diri dalam keadaan basah ataupun dalam keadaan kering. That's right, yeah. The YY Punk team have done wonders. They've worked so well with their bikes and the riders, and they're just getting the results in any condition at any track. It's starting to be looking like a dominant YY Punk force once again. As they go into this roundabout, I can't help but feel the way that they have to take caution in these damn conditions. It almost reminds me of the Nürburgring Carousel, which is a very similar turn, except it's on the left. It's all the way around, nearly 360 degrees, and you just gotta be careful just not to lose grip. And there's Hafiza Rufa. He's a rider which I really want to see more from this weekend. We all know how quick Hafiza is when he's in the mood. His consistency is nearly unmatched, so would love to see him fighting at the top later on today. Sebenarnya bagi Hafizah Rofa bersama dengan Faris, semalam juga mencetak masa terpantas hampir 54.061 saat dalam CP125 ini, dan mereka juga akan beraksi untuk sesi shootout nanti untuk putuan grid di petak yang pertama hingga petak yang ke-10. Dan dengan berbaki lebih kurang dalam 2 minit saja lagi, ini boleh katakan antara peluang-peluang terakhir untuk kesemua pelumba CP125 ini untuk mencari setting terbaik. Seperti mana yang kami katakan bahawa peluang terakhir kerana selepas ini mereka akan beraksi pula untuk shootout. Jadi dalam shootout, setting terbaik pada waktu ini mereka perlu mencari rentak terbaik. Kita mengharapkan dalam setting shootout nanti berlangsung dalam keadaan hitam kering. Definitely, hopefully it will be dry, but for those who are watching the drone shot just now, I hope some others caught it as well. Shamil Amshar's bike is either it's his exit or the setup of the bike. Oh dear me, there's a cat on track. Bit of wildlife appearing. Some moving obstacles for the riders out on track now. But yeah, as I was mentioning, Shamil Amshar, we can see here on screen. The gap, I think it was either the setup, the tuning, or just this exit. This straight allows for that extra bit of excitement because he was just cutting past Aish Hafi, and it looked like it was a gap of power or just the exit that Shamil has. So that little 200-meter straight that we have sounds short, but it's actually long enough to cause a bit of drama, and it's really going to be exciting as they go into the roundabout area. Seperti mana yang dimaklumkan oleh Faris sendiri, yang mana litar ini semuanya litar yang cukup bagus, dan kebanyakan pelumba-pelumba juga cukup senang dengan litar ini, mampu untuk bersaing dengan lebih optimum lagi. Dan sebenarnya litar ini adalah litar yang sesuai. Kebanyakan pelumba-pelumba cukup gemar akan litar Jasin line up ataupun layout litar ini, banyak memberikan kesan ataupun cabaran. Mereka dalam keadaan litar ini juga diselekoh juga boleh mereka untuk memotong, mencari ruang untuk mendahului. That's right, the turns, there's so many overtaking opportunities, the main one being turn 8. But even around here at the roundabout, we've seen a few who have been brave and they just go in deep and take that inside line, and it completely block passes everyone. Here's another sector where we will see a lot of overtakes into turn 3. Into turn 3 and 4, nearly contact there between Shamil and Mohamed Lukman. That was really close there, but very nice and cleanly done by Shamil. Sebenarnya kalau jika dilihat dalam masa yang ada ketika ini, masa terpantas yang dicatatkan 54.015 saat berbanding pada sesi warming up bagi CP125A 54.22 saat. Tapi itu tidak menjadi persoalannya kerana dalam sesi warming up ini mencari setting, mencari kedudukan dan juga untuk membiasakan diri, kerana lebih penting nanti seperti mana yang kami katakan adalah sesi shootout nanti yang bakal berlangsung sekitar jam 11 pagi nanti. Jadi kepada anda semua, jangan ke mana-mana untuk terus kekal bersama kami untuk menyaksikan perlumbaan penting shootout untuk CP125. Dan selepas ini kita akan menyaksikan pula untuk warming up untuk CP150.
Yeah, we'll have the CP150 for their warm-up session. It will be the combined timings. After all, we had the qualifying early yesterday, so we have the few riders who have been eliminated from this race for this weekend for today. So we'll have 24 riders out in grid, and for the first time, A and B will be together on track here in Jasin, Malacca, and that's going to be really exciting action. For now, the results of the CP1 to 5 B warm-up are on screen. Fighters up is 54.015. Jadi jangan ke mana-mana selepas ini saksikan pula untuk Combine A dan juga B Top 24 CP150. Ini kita akan menyaksikan 24 pelumba yang akan melakukan warming up untuk CP150. Ini pula dan antara kedudukan terkini bagi yang telah berlangsung sesi warming up B CP125 Alif Ashur Tahiruddin. Nampaknya tidak mencatatkan sebarang masa untuk sesi latihan atau warming up ini. Baik, kita akan berehat seketika dan kembali semula selepas ini.
Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Nasha di Kejuaraan PETRONAS Malaysian Cub Prix Pusingan yang ketiga. Kami dah sampai di Jasin. Last berada di sini tahun 2019. Jadi perjalanan kami dari Bangi sehingga ke Jasin sempat singgah makan di MITC. Air Melaka. Kebiasaannya Melaka terkenal dengan asam pedas, tapi kita makan western. Dan dekat Air ni kita ada Zoo Melaka, kita ada Taman Mini Malaysia dan juga Taman Buaya. Jadi sempat singgah. Kami nak ke track. Apa kata? Ikut saya. Jom. Okey, tadi kita ada dekat area Jasin dan sekarang ni saya berada di tengah-tengah litar Jasin Pusingan yang ketiga. Kami pernah berada di sini pada tahun 2019 tetapi layout yang berbeza di sebelah sana. Tapi masih lagi dalam kawasan yang sama dengan layout yang baru. Tahu tak, saya nak share sedikit info tentang trek Jasin Pusingan yang ketiga ni. Litar ini sepanjang 1079.5 km. Litar yang agak teknikal, ada half roundabout, ada 2 U-turn dan paling mencabar dekat litar ni last turn. Last turn menuju ke garisan penamat mendaki bukit. Tapi korang mesti tanya kan, ada berapa selekoh? Kita ada 8 selekoh untuk litar Jasin ni. Kita ada 4 selekoh kanan dan juga 4 selekoh kiri. Memang bagi saya ini adalah litar yang teknikal. Jadi kita nak tengok technical track macam mana pelumba-pelumba. Ini yang akan dilalui oleh kesemua pelumba. Satu cabaran untuk pelumba-pelumba di pusingan yang ketiga. Jadi kita nak ke mana? Saya nak bawa korang semua pergi kawasan promosi. Jom ikut saya. Saya dah sampai di tapak promosi untuk pusingan yang ketiga ni. Kat sini kita ada macam-macam. Kita ada PETRONAS, kita ada Yamaha, kita ada Honda, kita ada AK, kita ada SCK, kita ada Presataya, kita ada SCK Racing, kita ada Cardinal dan banyak lagi. Tapi paling penting korang kena datang ke booth nombor 10 sebab apa? Korang kena beli happy bag yang bernilai RM65 untuk menang Y suku minggu ini. Jadi, apa tunggu lagi orang Jasin? Mari datang beramai-ramai. Masuk percuma Sabtu dan juga Ahad. Jumpa anda nanti, okey? Baik, selamat kembali lagi untuk kita terus menyaksikan satu lagi sesi warming up untuk CP150. 24 pelumba yang kini telah pun berada di track untuk setting dan juga untuk mencari keserasian untuk hari terakhir perlumbaan bagi kategori CP150 hari ini. Jadi 24 pelumba, tidak seperti semalam. Bagi kategori ini dipecahkan kepada kumpulan A dan juga B.
Dan kali ini 24 pelumba itu digabungkan dalam sesi warming up kali ini. Yeah, this is the first session that the CP 150 riders will be going out as 24 riders. Before this, we had the A and B group, which have already been compiled together after yesterday's qualifying 1 and qualifying 2. Another great drone shot there off the roundabout area. You can still see the dry line, but yet with damp patches all around. Yang paling penting sekali nanti pada pukul 11.45 pagi nanti akan berlangsungnya bagi Super Pole penutupan grid untuk petak pertama hingga petak ke-10 yang melibatkan pelumba dalam kategori CP150 ini. Great onboard tail shot there of Cosmo Daniel as he goes through the roundabout area. And you can see how technical that turn is. You have to go all the way, flip to the left, then to the right immediately. And then you're going around that long right-hander before you flip to the left. And oh, a bit of a moment there. Yeah, that was for Iqbal Lamri right behind Cosmo. You can see the track conditions still very tricky. No proper dry line. There's no clear dry line yet for the riders, so they will have to ride with caution still. Now there is concern with the track conditions, of course, for the riders coming up after this. Well, the PETRONAS Sprinter Pro-Am Cup Heat. 8 laps of technically racing for the final grid positions. Now that will be tricky in these conditions, so that will be some interesting racing coming up ahead. Dan sememangnya selepas ini kita akan melihat untuk bagi beberapa pelumba lagi. Kalau kita beri tumpuan kepada Kasman dan Kasmayuddin, semalam dalam sesi qualifying A dan juga B digabungkan ketika ini yang menyaksikan Kasman ini menduduki di tempat yang ketiga dengan masa terbaik yang dicatatkan, iaitu secara keseluruhannya 49.580 saat. Itu masa terbaik yang dicatatkan ketika qualifying yang kedua semalam. Dan Akid Aziz semalam juga masa terbaik adalah 49.254 saat. Menjadi pelumba paling pantas untuk CP150 pada peringkat kelayakan yang berlangsung semalam. Jadi ceritanya hari ini kita akan melihat 10 pelumba yang akan beraksi untuk Super Pole bagi CP150 nanti. Jadi penting untuk anda terus kekal untuk menyaksikan penentuan grid CP150. Yeah, there will be one more serious session for the races, as you mentioned, the Super Pole. That will always be exciting, that will always be interesting. One rider at a single time on the track, on his own, to try and find the best starting position and the best lap time. That's going to be exciting. That will come later on today. We'll be entertained with the Super Pole action at 11:45 p.m., 11:45 a.m. later on. Di mana yang anda katakan bahawa selepas ini kita akan menyaksikan satu lagi sesi yang cukup penting bagi anda yang berada di Litar Jasin Melaka dan juga sedang menyaksikan di Facebook. Selepas ini kita akan menyaksikan satu lagi perlumbaan pertama yang bakal berlangsung di awal pagi ini yang melibatkan Pro-Am, PETRONAS Sprinter Pro-Am Cup, 8 pusingan yang bakal berlangsung. Dan itu penting jika dapat dilihat di awal pagi. Pagi-pagi lagi dah ada perlumbaan. Ini pastinya akan memberikan satu lagi impak ataupun keterujaan penonton untuk melihat perlumbaan yang bakal sebenar berlangsung. Apatah lagi sekarang ini baru saja sesi latihan, tetapi ramai yang dah pun hadir untuk melihat kerana ingin melihat bagaimana pelumba-pelumba ini dapat menyesuaikan diri untuk hari terakhir di Litar Jasin. Yeah, that was a great shot there. You can see the difference in riding styles in these damn conditions. Cosmo Daniel favoring a bit of that rear tires sliding around. He likes to use the rear brake in certain areas. And then the other riders who just focus on keeping the bike in control. But riders like Cosmo, aggressive riders, they love to let the bike move around. They don't mind that extra aggression. It's just how he rides. Look at that. Beautiful as he controls the bike. Almost caresses the grip into the right turn. And he just does it so spectacularly. Asman dan Kasmayuddin sememangnya pelumba yang cara tunggangannya begitu bersahaja, begitu baik sekali, dia begitu selesa dengan keadaan motornya. Yang mana Kasma ketika ini menjadi cuba untuk mencari prospek kerana dia mahu untuk menaiki podium
Itu sasaran beliau di litar Jasin Melaka untuk hari ini. Here's a great chase shot now of the riders as they go into the roundabout section. You can see that that's a group with Afif, Akid, and Kasma Daniel. As they run around from turns 1, 2, 3, and now into 4. Akid and Afif both giving way to Kasma and Iqbal as they take the front there. Kasma taking a cheeky look behind, wondering what's going on behind. And I must say the lap time's not too shabby at all. We have a 49 coming in from Hazik. He's just set that on his current lap. It's a very decent time in these conditions. Kasma Daniel, he's running in the 50.0. So we have a bunch of 49s now coming through. The top 5, all doing a 49. Sebenarnya kita dapat lihat secara keseluruhan 24 pelumba yang berada di track untuk CP150 ini. Anda boleh berikan perhatian kepada Kasman Dini, Kasman Yudin dan juga Azrul Hakim Anwar. Dua pelumba ini yang sememangnya telah pun berjaya untuk menaiki podium. Namun lebih cemerlang bagi Kasman Dini yang berjaya muncul juara pada posisi yang kedua, manakala bagi Azrul Hakim Anwar, pelumba yang menunjukkan jentera nombor 20, dua kali berada di kedudukan tempat ketiga pada posisi yang pertama dan juga pada posisi yang kedua. Jadi persaingan cukup sengit antara Kasman Daniel dan juga Azrul Hakim Anwar. Yeah, looking at Afif, the way he's riding, he looks comfortable in this session. He looks comfortable all throughout this weekend actually, even yesterday, even with his errors, the one at the roundabout and when he had a bike issue as well. Comes back, straight away goes out to first. Afif is looking in a league of his own right now. In terms of comfort, that is, because Akid is really close onto him. This is some of the best work we've seen from Akid for a while, and it's great to see because we know Akid, we know his quality, and he's doing a great job this time around in Jasin. Sebenarnya Akid juga antara pelumba yang boleh kita berikan perhatian. Pada posisi yang kedua dia berjaya menduduki tempat kedua dan sekarang ini bagi Akid dalam sesi warm up ini dia berada di kedudukan tempat yang kedua dengan masa terbaik 49.355 saat. Dan semalam juga dia berjaya mencatat masa terpantas. Apabila dikombainkan sesi qualifying A dan juga B 150 ini, dia menduduki tempat pertama dengan masa terbaik 49.254 saat. Yeah, definitely on fire, and a rider who has been consistent but just not at the top yet is Azroy. But we know Azroy in Surapol, he's very, very strong. He's a confident rider. And in the race, he always has a good race plan handed to him. So we will see what happens in the race. But for now, the fastest time does go towards the likes of Akid and Afif, who have been exceptional. Pastinya kita akan melihat untuk Super Pole nanti. Perebutan grid di petak pertama hingga petak ke-10 untuk CP150. Kerana tiga pelumba menjadi perhatian Kasman dan Kasman Yudin, Azrul Hakim Anwar dan juga Haziq Muhammad Fairuz. Tiga pelumba ini pada di litar Jasin bermula di petak pertama, kedua dan juga petak ketiga. Itulah ceritanya. Adakah skrip yang sama akan berulang pada Super Pole nanti pada yang akan berlangsung untuk CP150? Cuaca begitu baik sekali Daniel. Yeah, for now the weather is looking like it will dry, but we have no idea what's going to happen later. But for now, these are the results for the CP150 warm-up. Ahmad Afif Vamran in half-damp conditions, a 49.297, and Akid not too far behind him, a 49.335. Ini antara kedudukan selepas selesai 24 pelumba untuk CP150 dari kedudukan tempat pertama hingga tempat ke-8. Kita akan lihat kedudukan di tempat yang ke-9 hingga ke-15. Nampaknya ada peningkatan dari segi catatan masa yang dilakukan oleh kesemua pelumba dalam CP150. Ini pula ada kedudukan di tempat ke-16 hingga di kedudukan tempat ke-22. Muhammad Syafiq Rasul, pelumba tuan rumah, di kedudukan 21. Dan beraksi bersama dengan pasukan 1X GKR Racing Team 51.579. Ini merupakan kedudukan pelumba di tempat ke-23 dan juga tempat ke-24.
Baik, jangan ke mana selepas ini kita akan menyaksikan perlombaan bagi petrol sprinter Pro and Cup. Jangan ke mana-mana.
Welcome back. Now we are joined with some of the serious action. The start of the serious action for the final day of round 3 here in Jasin, Malacca, with the PETRONAS Sprinter Pro M Cup Heat. 8 laps of hot action to finally determine the final grip positions before they head out later on in the afternoon. They will be the first race as well. That will be at 12:25. But for now, the riders will form up on the grid. And it will be very fast, very hot action. Yesterday we saw in qualifying the top 4 gapped by only 0.5 seconds. So we can expect that should be a good battle between Arash Firdaus, Danish Fitri Amizam, Faiz Khairul Azmi and Ahmad Shamil Akmal. Can expect them to be tussling and fighting around for that first spot. We must not forget Amar Yasser as well. He wasn't too bad in 5th. He will definitely bring something special. And Shafiq Ashraf as well. He's known to put on a good fight. Dan sememangnya untuk bagi perlumbaan PETRONAS Sprinter Pro M Cup ini, tumpuan yang diberikan kepada pelumba iaitu Ahmad Syamil Akmal. Ya, sememangnya dia merupakan antara pelumba yang ketika ini yang berada di kedudukan tempat pertama, yang mana beliau muncul naik juara pada pusingan pertama dan juga juara pada pusingan kedua. Pelumba yang berasal dari Selangor menggunakan jentera nombor 35. Dan pastinya Aras Firdaus dan Danish Fitri Amizan antara tumpuan bersama dengan Faiz Khairul Azmi. Tetapi untuk Ahmad Syamil, dia akan memula di petak yang ke-35, di petak yang ke-4. Nampaknya dia akan bersaing dengan 3 lagi pelumba di atasnya. Faiz Khairul di petak yang kedua, Danish Fitri di petak kedua, Danish Fitri Faiz Khairul di petak ketiga dan juga Aras Firdaus di petak yang pertama. 3 minit lagi, Daniel. That's right, 3 minutes before we go underway for an 8-lap heat. Now the riders to look out for, as we mentioned, the top 4. But at the back, so we have some interesting names. We have Harith Rosmaza starting in 7th. We have Hazik Rosmaza as well starting in 9th. Zarek Rosman as well, not a bad rider at all. He starts in 10th. And Mawun Lun, the very exciting rider who's come back into the PETRONAS Malaysian Cub Prix Championship. He's starting from 12th, so I think that's his worst qualifying so far that we've seen from him. But we know that his racecraft and his race plan has always been good. So let's see what he can bring to the table for this 8-lap of the heat for the PETRONAS Sprinter Pro M Cup. Bagi Ma Wun Lun, pelumba dari negeri Selangor ini yang menggunakan jentera nombor 10 hari ini akan bermula di petak yang ke-12, yang mana pada pusingan pertama dan juga pada pusingan kedua dia gagal untuk meneruskan perlumbaan. I believe there's one grip position open there. That should be Muhammad Akil Azhar. That's right, from Akil Azhar. So he's seemingly not starting for this heat. So that will be a dent to his qualifying time. Well, heat grip position for the race, because this will determine the final grip position. So hopefully his bike will be ready for the race later on. Secara keseluruhannya ada 24 pelumba yang akan meneruskan ataupun beraksi. Jadi jika dilihat di sini ada 2 pelumba. So that should be position 8. So I do believe that is Muhammad Shamin Aiman who's not here. So Shamin Aiman is another rider who will not be partaking in the 8-lap heat. Jadi nampaknya Shamin tidak ada. Dan juga satu lagi iaitu Akil Azhar di petak ke-21 juga nampaknya tidak tersenarai untuk kali ini. Baiklah, kita berikan tumpuan untuk kita menyaksikan perlumbaan bagi Pro M pada hari ini. So right now they will be flagged off row by row by the marshal there in the middle. You see everyone just getting a quick practice start sorted. Everyone trying to figure out how they will make it into that first and second turn. Ini antara barisan yang pertama, Muhammad Firdaus bersama dengan Danish Fitri dan juga Faiz Khairul yang akan pergi di petak pertama, kedua dan juga petak yang ketiga. Manakala barisan kedua memperlihatkan Ahmad Syamil, Ahmad Yasir dan juga Shafiq Ashraf. In row 3 we have Harith Rosmaza starting 7th, Shamin Aiman, who is not with us on grid. He was in 8th.
Ninth will be Hazik Rosmaza. Row 4, Zarik Rosman, Nur Fakhrul Adam next to him, and Ma Wun Lun in 12th. Anda boleh perhatikan kelibat Mawulun hari ini. Manakala di barisan kelima dan juga barisan keenam ini antara pelumba seperti Khairul Fidau Kazim, pelumba dari wilayah Persekutuan Subhan Human dan juga Kamarun Abdul Karim. Dua pelumba Johor di petak ke-16 dan juga petak yang ke-17 dan juga di petak ke-18 Muhammad Irfan Adnan. Yeah, row 7 we have Nurana Halisha, 20th Muhammad Faisal Abdul Rahim, and 21st not with us is Akil Azhar. Row 8 Wei Xiang, 22nd Nur Taufik Roslan, and in 12th Anwar Adam Sobani. Semestinya untuk permulaan pada hari ini kita nak menyaksikan pelumba mana yang terlebih dahulu yang akan memucuk ke hadapan. Kerana di row yang pertama ini tumpuan 3 pelumba, Aras Firdaus, Danish dan juga Faiz Khairul Azmi. This heat will get underway soon. As soon as the red flag gets put down, the riders will look up to the lights, and we will have 8 laps of the PETRONAS Sprinter Pro Am Cup heat. We still have a few riders yet to get to the grid, so a bit of a delay to the starting procedures here. Dua pelumba tidak ada dalam tracks pada waktu ini, iaitu Syahmin di petak yang ke-8 dan juga Akil Azhar di petak ke-21. Jadi ini bermakna hanya ada 22 pelumba sahaja. That's right, only 22 riders, and we have one of the riders still not at his grid position. That's Akil. Is that Akil Azhar? I saw number 86, I Yes. think. Yeah, so that is him. So he has made it with us. So we have 23 riders on track. 23. The green flag is waved. The riders are away. It's a great start from first position from Arash Firdaus. They get into the first sector of the track and everyone's coming through clean, but that was a brilliant start from Arash Firdaus in first. Setakat ini untuk di awal-awal selepas dilepaskan. Nampaknya hampir-hampir ada satu terbabas jentera nombor 30. Kamarun Abdul Karim di awal-awal selekoh dah pun mengalami kemalangan, tapi difahamkan tidaklah begitu serius. Tapi tumbang terus diberikan kepada Arif Firdaus, Faiz Khairul Azmi dan juga Dennis Fitri yang memimpin 23 pelumba yang lain. Yeah, it's a bit unfortunate for Cameroon, but I saw Ma Wun Lun making a maneuver on him there. Oh, sorry, it wasn't Ma Wun Lun, it was his teammate, but yeah, this is just unfortunate for Cameroon. He just got onto the, I think maybe a dirty part of the track and just lost the front. But for now, back at the front here, it's still Arash Firdaus, Faiz Khairul Azmi, and Shamil Akmal. That's your front three. Behind them is Amar Yasser and Danish Fitri, Aimizam, and Shafiq Ashraf. Setelah melalui lap yang pertama ketika ini, Arif Firdaus, Khairul Azmi dan juga Syamil Akmal Jamal mendahului ketika ini di petak pertama, di kurukan pertama, kedua dan juga ketiga. Arif Firdaus dengan masa terbaiknya setakat ini 56.859 saat dengan kelajuan 69.6 km sejam. Now this is something that we have seen in the past. Amash Firdaus and Amash Shamil Akmal. Oh, we have another faller here. That's Ng Wei Shang. So it's unfortunate. It's a bad start to the weekend for Wei Shang. Let's see what happened here. He's just behind this group, and I think he just gets clipped. Yeah, that's unfortunate. So just clipped the rear tire there. It's a bit unfortunate. He was getting a bit greedy and just went too close. And for now, back at the front, as I was mentioning, Arish Firdaus and Amash Shamil Akmal, they have a team plan going on. We've seen this in the past. Faiz Khairul Azmi, he'll try whatever he can to try and snatch that first spot away. Sebenarnya di kelompok yang pertama ini masih lagi dihuni oleh tiga pelumba ini, Arif Firdaus, Faiz Khairul Azmi dan juga Ahmad Syamil Akmal di kedudukan pertama, kedua dan juga ketiga. Mana di kelompok kedua memperlihatkan Amir Yasir, Muhammad Dedi Fitri dan juga Syafiq Ashraf yang menduduki di tempat keempat, lima dan juga keenam. Ada 6 laps lagi untuk tinggal. That's right, 6 more laps when we will get the final grip positions. Faiz Khairul Azmi going deep on the inside, trying to make a move at turn 8, and he does make it stick. He gets onto the gas and it's very nice, a very clean move. But now he needs that power down, uphill this straight. But I think Arish Firdaus might just get side by side and get past him, and he does. Into the roundabout area, Faiz Khairul Azmi back into second. Cukup sengit pertembungan antara kedua-dua pelumba ini, Arif Firdaus juga Faiz Khairul Azmi.
Sementara itu hanya mengikuti rapat Syamil Akmal Jamal yang tidak mahu untuk menjarakkan diri di atas dua pelumba, iaitu Faiz Khairul Azmi dan juga Araf Firdaus, kerana dia sentiasa mengikuti, tapi persaingan tempat kedua, tempat pertama menjadi rebutan ada dua pelumba ini. Yeah, it's a proper battle right now. Araf Firdaus, again, he keeps on looking back, trying to see where Shamil is. But right now, Faiz Khairul Azmi, he's just getting ready to make a move. He's trying to now at turn 8. This is a brave move. But he doesn't make it sick. Arash blocks the opening for him. And again, Arash keeps on looking behind, but he needs to focus to get away first from Faiz, because Faiz is just constantly trying. And as you mentioned, turn 8, that's going to be the most opportune overtaking spot. Sebenarnya di seleko yang ke-8 ini satu peluang terbaik untuk mana-mana pelumba untuk memintas. Tetapi kalau kita dapat lihat di sini, nampaknya bagi Faiz Khairul Azmi, dia cuba mencari ruang untuk memintas Araf Firdaus kerana berbaki lagi 4 pusingan untuk tamat. Tumpuan kita pasti tak arah kepada pelumba bagi kedudukan tempat pertama, kedua dan juga tempat ketiga ketika ini. Mereka meninggalkan agak sedikit jauh pelumba di tempat keempat, kelima, iaitu Ahmad Yasir dan juga Syafiq Ashraf serta Danish Fitri yang masih duduk di tempat keempat, kelima dan juga keenam. Here he comes again. He's going to try and make a move on the outside again. It's not close enough this time. I think the issue for Faiz right now is that Arash has the horsepower. He has that extra bit of strength going up the hill. So Faiz needs to make the move somewhere, I think in turn 3 or 4, to try and just get that advantage through the turns rather than uphill on the straight. Jika dilihat ketika ini, Araf Firdaus yang berada di tempat pertama bijak untuk menghalang Faiz Khairul untuk memintas. Dan kali ini tumpuan diberikan kepada kelompok yang kedua pula. Ahmad Yasir juga Syafiq Ashraf. Dua pelumba ini sememangnya cukup rapat untuk perebutan tempat keempat dan juga tempat yang kelima. Yeah, it's a proper battle between 6 riders here. Ahmad Yasir leading the way, but he has the pressure of these 5 behind him, and they're all hungry to try and make a pass on him. So there's 6 riders in this group. One rider just creeped up behind them. I think that's Subhan Humam, who's just found his way behind this group of 6. So it will be 7 riders, but look who's gone in front there. It's Shafiq Ashraf. He's found a way on Ahmad Yasir. Ahmad Yasir is starting to drop behind. And it looks like Shafiq has a bit of an advantage, or does Ahmad Yasir have an issue with the bike? Dan sekarang ini kita berikan tumpuan ketika ini Syamil Akmal Jamal. Dia merupakan antara pemenang di pusingan kedua, tetapi ketika ini berada di kedudukan tempat yang ketiga. Dia hanya memerhatikan dua pelumba di atas Faiz Khairul Azmi dan juga Araf Firdaus yang berada di tempat pertama dan juga di tempat kedua. Cuba untuk mencari ruang dengan berbaki lagi 2 pusingan untuk ditamatkan. Belum ada perubahan dari posisi tempat pertama, kedua dan juga tempat ketiga. Tapi tumpuan terus diberikan kepada aksi bagi pelumba di tempat keempat, Syafiq Ashraf dan juga Ahmad Yasir. Shafiq is just pulling away now, and Ahmad Yasir drops another position. He gives a position up to Danish Fitri, and now he's getting pressure again. I think there must be an issue with his bike, because Hayatos Mazda as well is trying to make a way past him. But back to the front here, Faiz still can't find a way on Arash Firdaus. He's still struggling to get past these 2 red bikes. He's in a sandwich of them now. And once again, they go in the roundabout, the same order. It's Arash Firdaus, Faiz, and then Shamil completing the top 3. Bagi Araf Firdaus, dia sempat untuk menoleh ke belakang, memerhatikan 2 lagi pencabarnya, iaitu Faiz Khairul Azmi dan juga Syamil Akmal. Dia memerhatikan saja untuk mencari ruang, tapi dia nampaknya bijak untuk menutup segala ruang. Tidak membenarkan 2 pelumba di belakangnya untuk memotong. Pada setakat ini masih lagi Araf Firdaus terus memimpin. Dia mendahului sejak daripada pusingan pertama lagi. That's right, it's a strong hold off from Arash Firdaus right now, but Faiz, he's hungry for it. It's a final lap. It's a last opportunity now for him to try and take it away from him. But it looks like Arash has the better line. He's going to hold on to first, but will Faiz hold on to second? Shamil trying to get the slipstream, but it's not enough as he go uphill across the checker flag. Arash Firdaus finishes first. Faiz Khairul Azmi second. Ahmad Shamil Akmal in third. Itulah antara pertembungan antara Araf Firdaus, Faiz Khairul Azmi dan juga Syamil Akmal. Syamil yang jelas tidak mempunyai ruang langsung untuk memintas Araf Firdaus ataupun Faiz Khairul. Menamakan perlumbaan di tempat yang ketiga, tetapi Araf Firdaus nampaknya dia cukup bijak, berjaya untuk menghalang 2 pelumba di belakangnya untuk memotong, terutamanya di seleko dan juga pada di lorong ataupun jalan yang lurus. Yeah, it was a brilliant ride from Arash. He knew exactly how to hold up Faiz.
They knew their strong points and they rode it very well. And I think now for the race later on, Arash and Ahmad Shamil, they will have a great position to start from. So if they can block off Faiz early, they can try and slow down his progress and make it a 1-2 for them. Ya, menariknya bagi pelumba iaitu Arif Firdaus yang menggunakan jentera nombor 36 dari Selangor ini. Pada pusingan kedua dia menduduki tempat ketiga, tapi untuk kali ini di Jasin dia muncul juara. That's right. For the heat, it's already telling. We're going to get a great battle. And I think just now we saw Shafiq Ashraf pulling away. So if Shafiq can get a good start from the start of the race later on, he will be with the group at the front. Baiklah, ini dia keputusan penuh untuk bagi Pro M Cup. Arif Firdaus meraih podium tempat pertama buat pertama kalinya setelah 2 pusingan. Manakala bagi Faiz Khairul dan juga Arif Firdaus, Syamil Akbar Jamal dia mengganggu kedudukan di tempat kedua dan juga tempat ketiga. Kita dapat melihat nampaknya Mawulun dia berjaya bangkit, walau berjaya untuk pusingan kali ini dia berjaya untuk menamakan perlumbaan, tidak seperti pada pusingan pertama dan juga pusingan kedua. That's right, it's at least a good finish for him in the heat. I think he can do better. He did get a position up and he was with that group in the middle there, so with a better start this time I think he will be up at least midway through the top 10. Kalau sepatutnya ada banyak lagi pusingan yang bakal berlangsung, iaitu pada pusingan keempat yang bakal berlangsung di Sepang nanti. Ini mana kedudukan di tempat ke-16 hingga tempat ke-21. Pelumba wanita Nur Aina di tempat ke-15, manakala pelumba Anwar Adan dari Kelantan dan juga pelumba dari Perak Kamarun di petak ke-23 dan juga di petak ke-24. So we'll head to a short break after that exciting 8 lap of the PETRONAS Sprinter Pro Cup heat, and we'll be right back after this.
Baik, selamat kembali untuk anda yang berada di litar Jasin Melaka. Selamat datang kami ucapkan. Hari ini merupakan hari terakhir bagi perlumbaan Cub Prix pusingan ketiga di litar Jasin Melaka. Kalau tadi kita dapat menyaksikan bagi perlumbaan bagi untuk kategori Pro and Cup, bagi heats ada 8 pusingan. Kali ini kita akan saksikan pula untuk PETRONAS Super Series bagi warming up. Yang akan dapat kita lihat kerana setakat ini hampir 24 pelumba yang akan turun untuk sesi warming up. Walaupun sekarang ini dah pun sekitar pukul 9 pagi, tetapi nampaknya ada beberapa jalan ataupun laluan yang masih lagi mempunyai takungan air. Yeah, there's still plenty of dam barriers on the track, but it's mostly dry. But the riders will still have to be careful. As we saw in the Pro and Cup heat just now, there's still enough dry line to be riding as hard as they can, but they still have to be careful. We saw a few errors here and there, so the riders will have to be wary about that. For now, the weather is nice and sunny. It's hot and dry. But looking in the distance, we do have some looming clouds around. It's not forecasted for any rain yet, but we never know what the weather can bring. Bagi Yamaha PETRONAS Super Series ini sebenarnya pelumba-pelumba muda. Dan sebenarnya kalau anda nak melihat tumpuan, kita boleh berikan kepada pelumba yang menunggang jatuh nombor 16. Dia akan bermula pada petak yang pertama untuk hari ini, di mana perlumbaan sebenar untuk kategori Yamaha PETRONAS Super Series ini akan bermula pada pukul 12.50 tengah hari nanti. Yeah, they will be one of the first to head out on track later on before we head for a lunch break. So it's going to be exciting. These riders will have similar conditions to what it is now in their race later on. But the big question mark will be, will it be dry once again when we reach about midday, or will it be starting to pour down? Because we do have clouds looming around. But for now, we have a dry track. We have some fast young talents coming out. This is the warm-up session. Just about another hour and a half, sorry, nearly 2 hours, we will have them out on track battling for a 10-lap race. It will be hot action. But now looking at timings, the fastest time coming from Shami Aiman, no surprise there. The fastest of yesterday. It's topping up the warm-up session currently. We have just under 6 minutes left, so we can expect about 4 or 5 laps from these young Yamaha PETRONAS Super Series riders. There you have the timings on the screen of Shami Aiman and Asfar Rifki. Number 16, number 18. You can see the gap in timing there. It's just that comfort that Shami Aiman has. He just looks so confident. The gap between himself and everyone else is pretty significant. Bagi anda yang berada di Jasin Melaka ini, bolehlah berikan tumpuan kepada pelumba nombor jenteranya nombor 22, iaitu Muhammad Hakim Razif. Dia merupakan pelumba tuan rumah dari Melaka, beraksi bersama dengan pasukan kapal motor racing team. Yang mana beliau yang menunggu jatuh nombor 22 ini akan bermula di petak yang ke-13 nanti. Yeah, we had a rider falling off there at turn 8. We didn't catch it on camera, but it looks like it was Angela Wong, number 23, who's gone off there. And she's back up on the bike and back on to the warm-up session, so everything looks okay for her. But now we're feeling Shazareen Q Amshar, another good talent, another exciting rider coming up through this one-make race program. Shami Ahmed, he's actually improved his lap time below a 1 minute point 1. A 1 minute point 0.999. Ini merupakan pelumba yang berasal dari Negeri Selangor, iaitu Shazareen Q Amshar. Dia dilihat cukup selesa, gaya tunggangannya begitu bersahaja. Yang mana bagi Q, dia hari ini akan bermula di petak yang keempat.
Start masa 1 minit 01.6 saat pada sesi kelayakan. Yeah, up at the top, Shami Aiman, he's just improved his time even further. So the gap between himself and Shazrin is up to 1.1 seconds now. So Shami Aiman just on another league of his own. He's just looking so comfortable in this YPSS category. He's really resemblant of what Adi Puchaskarno did back in the day, last season. So he's looking like a real talent coming up. Seperti mana yang dikatakan, Syami merupakan antara pelumba yang berasal dari Negeri Sembilan bersama dengan pasukan Angsek Racing Team, yang mana dia berjaya menduduki tempat yang ketiga pada pusingan yang kedua. Dan pada pusingan pertama dia menduduki tempat yang keempat dan sekaligus meletakkan beliau untuk seketika pada waktu ini dalam senarai pendahulu di tempat yang ketiga dengan 29 mata. Berkongsi mata bersama dengan Syah Putra Norizak yang merupakan jatuh nombor 21 dari pasukan BM Racing Team. Shami Ahmed just improved his lap time further, 1 minute point 374. So he's just improving every lap. He's just looking so comfortable. Akid Shah, another good and exciting rider coming up the ranks. He's gone up into second now, 1 minute 1.664. So a bit better than what he was doing in qualifying in regards to the rest of the competition. So this warm-up session looking to be fruitful for many of the riders. Jentera nombor 18 dan juga jentera nombor 12. 18 adalah Ashfariki Wan Aswan dari pasukan TPS Racing. Manakala jentera nombor 12 iaitu Muhammad Al-Syafiq, Muhammad Al-Amirul Zaki, pelumba dari Selangor yang beraksi bersama dengan Super Rider. Setakat ini dalam kursus pelumba berada di kedudukan tempat yang ke-9. 19. Yeah, Al-Shafiq and Nuzuladi going up there, 4th and 5th respectively. Shakib Dani has just gone up into 6th now. So just under a minute and a half left in this warm-up session. And that was the only lap where Shami Ahmed didn't improve. He did a 1 minute point 5, but again, faster than anyone else on track. Jika dilihat dalam sesi warming up ini, sebenarnya peluang-peluang terakhir yang digunakan oleh pelumba untuk Yamaha PETRONAS Super Series. Karena selepas ini mereka akan turun beraksi bagi perlumbaan sebenar jam 12.50 tengah hari nanti. There's Farid Faisal, who was quite strong yesterday as well. Just missed out on pole position. And currently he's running in 9th, so maybe the conditions are shaking him up a bit. He's maybe not too confident with how the track is. So it's just him just gauging how the conditions are. Of course, in the race conditions, everything can be different altogether. We have improvements now from Madam Shazril, just got up into 4th. This will be the final lap that they compete in for the warm-up session. So we'll have the final numbers and results, and we'll have a proper understanding of where everyone will be in the race, more or less, for today. Hari ini bagi Farid Muhammad Faizal, dia akan bermula di petak yang kedua. Kerana dia merupakan antara pelumba yang berjaya menduduki tempat pertama di perlumbaan pertama, pusingan pertama dan juga pusingan kedua. Pusingan kedua dia bermula di petak yang kedua tetapi mengakhiri perlumbaan di tempat yang pertama. Jadi berkemungkinan adakah skrip yang sama bakal berlaku untuk Farid Muhammad Faizal. Kerana hari ini beliau akan bermula di petak yang kedua. Telah pun selesai nampaknya untuk sesi warming up. Yeah, for now it looks like in this warm-up session, Shami Aiman, he's looking the most confident. Of the rest, Akid is doing pretty well as well. He's looking quite confident there in second, but it's very closely gapped between second all the way to 11th. They're gapped within less than 0.6 seconds, so that would be a large group battle. That'll be very interesting should this be how the race starts. Persaingan yang cukup sengit juga dalam kategori Yamaha PETRONAS Super Series ini. Jika dilihat dalam sesi warming up yang telah pun selesai sebentar tadi, sememangnya tidak banyak bezanya bagi masa yang dicatatkan bagi pelumba yang berada di tempat pertama hinggalah di kedudukan tempat yang ke-11.
Dan selepas ini kita akan melihat pula untuk sesi latihan ataupun warming up untuk Wira KBS. Dan setakat ini Syami Aiman 1 minit 37.4 saat. Itu masa terpantas yang dicatatkan dalam sesi warming up pelumba dari Negeri Sembilan. Dia beraksi bersama dengan pasukan TBS Racing dan ini bukan kedudukan tempat kedua hinggalah di kedudukan tempat yang ke-8. Manakala pelumba tuan rumah memahakimi Muhammad Razif dari pasukan CSF Brother Racing Team di tempat yang ke-14. Ini pula antara kedudukan yang kita dapat lihat untuk tempat ke-16 hingga tempat ke-22. Sementara itu, satu-satunya pelumba wanita Nurul Anissa Muhammad Zuni berada di kedudukan tempat yang ke-24. Pelumba beraksi bersama pasukan Ban HWA Motorsport di tempat ke-24.
So we're back now once again with another 10-minute warm-up session, this time for the WIRA KBS category. The young stars of tomorrow all in a group, all in a category for themselves to try and prove that they are worthy of going into the Premier classes and above. Now after this we will have the Honda Dash 1 to 5 challenge warm-up session, the Aeon Credit Series Yamaha 135 LC Techni Challenge, and then we will have the Shootout 1, Shootout 2 for the 5 Plus, and then the Super Bowl for the CP150, and then we will be underway with races later on in the afternoon. But now 8 minutes remain in this WIRA KBS warm-up session. Currently topping the timing sheets is Adib Arshad. Closely behind him is Emil Itzhar and Amrun Hazik Johan completing the top 3. Farid Shikmal there in 4th. So the usual suspects are up there at the top. Here on screen is Amrun Hazik Johan, talented young rider under the program of the PETRONAS Sprinter Yamaha 31 racing team. Dan kita berikan tumpuan untuk WIRA KBS untuk sesi warming up ketika ini dalam saingan WIRA KBS ini. Sememangnya tumpuan akan terus diberikan dalam beberapa pelomba yang berada di kedudukan pertama. Yang akan merupakan grid yang pertama tak lain tak bukan iaitu seperti Adib Arshad, jentera nombor 27, Adib Haris Hazwat di peta ataupun di tempat kedua, di peta yang kedua, manakala satu lagi Emil Izzuan yang dengan jentera nombor 17 akan bermula di peta yang ketiga. Now we're following the timings of Afik Hamdan and Firdaus Effendi. So that's Afik Hamdan number 25, Firdaus Effendi is teammate number 81 there. Both under the Azan Shah 25 Honda Racing Team program. The team debuted last season and this is their second season in the WIRA KBS class. And we have seen improvements for them, but we do hope to see them going up even into higher positions eventually. Setakat ini kita berikan dapat lihat untuk pelomba yang menekan jentera nombor sebentar tadi, yang berada di kedudukan tempat yang ke-14, iaitu Afik ketika ini antara pelomba yang berada dalam kedudukan tempat yang ke-14 secara keseluruhannya, dengan mengumpul mata iaitu 7 mata. Manakala bagi Muhammad Syarul Izzuan Khairul, jentera nombor 30, setakat ini berkedudukan dalam senarai pelomba di tempat yang ke-9 dengan 13 mata yang berjaya dikumpul oleh Muhammad Khairul. For those who are wondering or who don't know yet, Afik Hamdan is actually the youngest brother of the Hamdan family, Firdaus Hamdan and Hazi Hamdan in CP125. A young talented rider who came up from the one-make programs. So we know we can expect great things coming into his way eventually. Now this is Adib Arshad and his teammate there with him, Ahmad Ikram Danish. Yang menariknya untuk saingan WIRA KBS ini yang adalah melibatkan pelomba muda sebenarnya. Dan dalam saingan WIRA KBS ini, walaupun ini hanya sesi warming up, tapi cara mereka dalam sesi warm up ini seolah-olah berada dalam perlumbaan sebenar. Sebab mereka begitu teruja untuk berlumba di atas track menggunakan kesempatan yang baik. Tapi mereka perlu berhati-hati. Dalam sesi warming up ini mereka perlu untuk mencari setting terbaik untuk perlumbaan sebenar yang bakal berlangsung untuk WIRA KBS ini, yang akan bermula pada pukul 2.05 petang nanti. Yeah, these riders are riding properly now. They're trying to find that final setup that they need for the race later on. Perhaps certain riders still don't have the best outlook on how the race will go later yet. So this is a good opportunity now. The track is very much dry, and they will have plenty of opportunities to just try something, see whether the brakes are biting at the right point, is whether suspension is reacting the way that they want it to. These are all factors that will come into play in the race later on. And it's a huge crash there at the runabout. I believe it's one of the Rexo riders. That's a massive crash.
I think that's Irfan Danish who's gone off there. So he just went on the damp patch there, and I think that's what caused it. He went wide, went onto the damp barrier. That's a big flip around. Irfan Danish, Muhammad Arfan yang mengalami kemalangan sebentar tadi. Di seleko cuba untuk naik balik ketika dia dalam situasi untuk menghampiri seleko yang seterusnya. Dia gagal untuk mengawal jentelnya di situ dan terbabas. Kita mengharapkan bila tidak mengalami apa-apa sebarang kecederaan untuk Muhammad Irfan Danish ini, kerana Muhammad Irfan Danish antara pelumba juga secara keseluruhannya berada dalam kedudukan di tempat yang ke-20. Kerana 2 perlumbaan sebelum ini dia gagal untuk menamatkan perlumbaan. Di pusingan pertama dan juga di pusingan kedua. Dan tidak mahu situasi ini berlaku pada pusingan ketiga. Yeah, it's one of those rookie Everest. After all, it is the Wira KBS categories. So it's unfortunate for Irfan Danish. You could see he just went off the line and he just went wide and just touched that damp patch. So the second he got on the gas, just went away from him. So it's just unfortunate, but it's a learning curve every time this happens to them. The good thing is he looked like he was okay. He got up, got away, and avoided any further incident from happening. Dengan berbaki lebih kurang dalam 2 minit saja lagi untuk tamat bagi sesi warming up untuk Wira KPS ini. Setakat ini kemampuan dapat dilihat kepada pelumba iaitu Adik Arsyad Muhammad Hisham yang setakat ini mendahului dengan masa terbaik 53.062 saat. Pelumba yang menunggang jentera nombor 27 ini antara pelumba yang berada dalam kedudukan tempat yang ke-12 keseluruhan. Agak malang pada pusingan kedua, beliau gagal untuk menamatkan perlumbaan. Tetapi dalam kategori Wira KPS, tumpuan diberikan kepada Amiran Haziq Johan, pelumba yang menunggang jentera nombor 31. Kerana pelumba ini merupakan pelumba yang telah berjaya berada di kedudukan pertama keseluruhan pelumba dengan 38 mata. Di pusingan pertama di tempat pertama dan di pusingan yang kedua berada di kedudukan tempat keempat. And our flying shuttle Izwan and Faris Putra, 2 talented riders coming out. Oh, we have a crash here. I think that is Adib Arshad has gone up there at the roundabout. So the roundabout catching a lot of riders off. He's gone wide here. Ooh, just lost the front as he was trying to take the bike back in. That's an unfortunate incident for him, but he's gotten back up straight away, so it looks like no injuries for him. So that's the most important thing. After all, this is only the warm-up session, so the best is to avoid any serious incidents. He's walked away from that fine. Sebenarnya semalam juga dalam saingan Wira KPS ini, dalam sesi latihan bebas juga ataupun sesi warming up, terdapat beberapa pelumba yang juga mengalami kemalangan kecil. Tetapi dalam situasi di sini pelumba-pelumba perlu berhati-hati ketika menghampiri kawasan bulatan. Kerana di situ kita dapat lihat 2 kejadian sama berlaku kemalangan yang melibatkan dalam kategori Wira KPS. For now, the time is trickling down. The checkered flag will come out at any moment. A few more riders will make it across before the checkered flag comes out. And this group of 3 does. Hazia Hakimi, Lufi Shah, and Ryan Kardani. So for now, there we go. There's a checkered flag. The riders will come across and complete the Wira KBS warm-up session. It's a pretty decent warm-up session. It's the track is mostly dry, just a couple of damp patches here and there. It's another one of the Rexor riders there. That's Danny Mikhail Karo Fauzi, number 38, who's been on the rise for a couple of seasons now, but just didn't have the greatest season last year at the start. And again, at the start of this season, he's collected some decent points, but just not able to break into the top 5 yet. Ada Fauzi, pelumba yang berasal dari Kuala Lumpur ini. Sebenarnya adalah pelumba muda yang diberikan harapan. Tetapi nampaknya saingan yang cukup hebat untuk kali ini kerana menyaksikan Amiron dan juga Adik Haris berada di kedudukan tempat pertama dan juga di tempat kedua. Cuaca panas ketika ini di awal pagi. Kita mengharapkan ini yang berlaku dan juga kekal sehinggalah kepada penghujung saingan nanti.
Kerana semalam pada sebelah menjelang pukul 11 pagi hingga pukul 12 tengah hari, hujan dah pun mulai turun di Lita. Sehinggalah pada pukul 1. Ini keputusan penuh untuk warming up bagi Wira KBS. Yeah, got a light breeze coming in now. So for now, the weather is dry. Not forecasted for any rain, but we forecasted for clouds. So cloudy weather, but we never know. This can always change very quickly. It could be a downpour once again. For now, it's good weather for racing. And Adeo Ashad doing a good job there. Fastest 52.855. Ini mula antara kedudukan dari tempat ke-9 hingga ke tempat ke-15. Ryan Kardani Muhammad Sanusi dari pasukan Petronas Sprinter Yamaha 31 Racing 54.224 saat. Sementara itu ini kedudukan tempat ke-16 hingga di kedudukan tempat yang ke-22. Ini pula berlomba iaitu Putra Alif Irfan di tempat yang ke-23 dengan masa 57.927 saat. Baiklah, selepas ini kita akan melihat pula bagi warming up untuk Honda Dash 125 Challenge. Seperti biasa, jangan ke mana-mana.
So we're back with another warm-up session for today. It's the second last warm-up session before we head into the shootouts and the Super Poles. Currently on track, the Honda Dash 1-5 Challenge warm-up. That's the final session for them before they head up for the race. It's a final opportunity to get used to this track if they haven't already. And just understand where their strengths and weaknesses are for their racecraft later on. For now, the wind has picked up here in Jasin, Malacca. As you can see, the flags being waving quite strongly with the brisk wind that we're having. And I think we're getting some cloud cover now. It looks a bit darker. The sun isn't blazing out anymore. So that is as forecasted. We're expected cloudy weather throughout the afternoon. Bagi kategori Honda Dash 125 Challenge ini, yang mula diperkenalkan pada tahun 2019. Menyaksikan pelumba Muhammad Farid Hakimi Farid muncul juara. Selepas itu pada tahun 2020 Nabi Abdul Rahman juga antara pelumba yang berjaya menjuarai untuk kategori Honda Dash ini. Manakala edisi 2021 Alif Imran Ahmad Husni muncul juara. Dan edisi 2022 Danish Abdul Rahman juga antara pelumba yang berjaya untuk muncul juara dalam kategori Honda Dash 125 Challenge ini. Jadi untuk musim ini kita akan melihat pelumba mana yang akan untuk muncul juara secara keseluruhannya bagi kategori Honda Dash 125 Challenge. Masih lagi sesi warming up seperti biasa untuk melihat ataupun untuk menguji kemampuan jentera sebelum perlumbaan sebenarnya pada pukul 3.50 petang nanti. Just under 7 minutes left in the Honda Dash 1-5 Challenge warm-up session. You see most of them bunched up there. Looked like a bit of a moment there for Amir Ashraf, looking down at his gear lever there. They come around turn 8, everything clean. A bit of battling going on this morning with the warm-up sessions. Everyone's just trying to gauge where they would be in the race later on, how they would fight around. Manakala untuk anda bolehlah untuk memberikan tumpuan kepada pelumba yang menunggang jentera nombor 3 Azan Rifki Idanis Azhar. Ini merupakan pelumba yang berasal dari negeri Melaka, yang mana untuk Azan Rifki untuk rekodnya setakat ini sehinggalah ke pusingan kedua, dia menduduki tempat ke-10 dalam senarai pelumba untuk kategori Honda Dash 125 Challenge, yang mana pada pusingan yang kedua yang lalu dia hanya menduduki di kedudukan tempat yang ke-5, menambahkan perlumbaan dari senarai 13 pelumba yang beraksi. Jadi hari ini 18 pelumba telah pun berada di atas tracks, yang mana seperti biasa ini merupakan antara salah satu kategori bagi melibatkan pelumba-pelumba muda bawah 16 tahun. Seperti Muhammad Nakib Rifki yang anda saksikan ketika ini antara pelumba yang berada di kedudukan tempat yang ke-4, pelumba yang berasal dari Pulau Pinang. Untuk sesi warming up ini masa terpantas beliau adalah 59.24 saat. Now just under 5 minutes left in this session. Ayman Hafiz looking strong once again, Akif Abdullah as well. They're more or less closely grouped together in regards to timing, but the rest are down by about a second and a half from Ayman Hafiz. So they do have a little bit more to be found. Ayman Hafiz just looking comfortable, and Akif as well. His riding, he's very in control of what he's doing. Jika dilihat pada tunggangan yang dia lakukan, agak kita boleh katakan santai dan juga relax, tetapi itulah gaya yang sering dilakukan oleh Ayman Hafiz, sama ada pada sesi kelayakan ataupun pada sesi warming up maupun pada perlumbaan sebenar. Dan hari ini beliau akan bermula di petak yang pertama kerana mencetak masa terpantas pada sesi kelayakan dengan masa 57.725 saat.
Manakala bagi Akif Abdullah akan bermula di petak yang kedua. Pelumba yang menunggang juta 20 itu mencetak masa terpantas 58.589 saat. But just under 4 minutes left, and it's still Ayman Hafiz who leads, followed by Akif Abdullah. Nakib Rifki, he's a decent rider. He's currently in third. He's about 1.4 seconds underneath. But right now, Raja Nazreen has improved. He goes up into third. 58.665, 1.073 seconds behind the timing of Ayman Muhammad Hafiz. Jika dilihat dari kedudukan terkini dalam saingan warming up ini, Ayman dan juga Akif serta Raja. Yang mana Ayman dan juga Akif antara pelumba yang akan bermula di petak yang pertama dan juga petak yang kedua nanti. Manakala bagi iaitu Raja Nazreen hari ini, beliau akan bermula di petak yang ke-10. Manakala pelumba yang akan bermula petak keempat, Danish Hakimi, hari ini nampaknya di sesi warming up ini berada di kedudukan tempat yang ke-9 menunggang juta nombor 9 dengan masa terbaik 59.8693 saat. Dengan masa berbaki lebih kurang dalam 2 minit saja lagi untuk sesi warming up ini. Walaupun waktu sekarang dah pun hampir-hampir untuk mencecah pukul 10.32 minit pagi. Tracks pun dah nampak mula agak di banyak selekoh ataupun di beberapa kawasan dah pun mula kering, tetapi kita dapat melihat ada sedikit kesan-kesan tayar. Itu yang memberikan kesan, kerana kalau awal tadi kita dapat lihat ada seorang pelumba hampir-hampir tersasar di situ. That's right. There's certain areas where they do have to be riding with a bit more caution. You can see there all the debris on the track. So there are certain places where it is completely dry and completely free from any incidents, and they can just keep on pushing hard as they would like. And there's certain parts where they do have to take a bit more caution when they go around. Ini yang perlu diperhatikan oleh mana-mana pelumba. Bukan saja untuk kategori Honda Dash ini, kerana selepas ini paling penting adalah untuk bagi sesi shootout yang pertama dan juga shootout yang kedua, dan diikuti Super Pole untuk kategori CP125. Tapi jika dilihat dalam keadaan terkini, kerana selepas ini akan berlangsung bagi kategori ataupun sesi warming up untuk Ion Credit Service Yamaha 135LC, kita mengharapkan keadaan sebegini akan terus kekal lah sehingga pada pukul 12.50 minit tengah hari nanti. Just crossing under a minute now left in this warm-up session, and it's still Ayman Hafiz who has led this entire session. Akif Abdullah, though, very nearby, 0.1 seconds under Ayman Hafiz, closest to him. Raja Nazreen in third, 0.7 seconds as well. So everyone has improved the timing steadily, so it's looking better as a grid now. Kita boleh mengatakan bahawa untuk setakat ini Muhammad Akif Abdullah dengan masa terbaik setakat ini 57.690 saat. Dan jika dilihat pada masa yang dicatatkan oleh Muhammad Akif Abdullah ketika ini, dia mengatasi masa yang dilakukan ketika sesi qualifying, yang mana masa qualifying mereka ataupun bagi Akif Danish Abdullah adalah 58.4589 saat. Tapi bagi Ayman Hafiz, masa ketika kelayakan 57.725 saat. Ketika ini masa terbaik yang dicatat beliau adalah 57.410 saat. Maknanya dalam sesi kelayakan ataupun sesi warming up ini, kesemua pelumba dapat mempertingkatkan kelajuan. That's right, everyone's getting used to the track, everyone's like getting to understand the machines better around here, and that's why the time just keeps on dropping and dropping. It's looking a lot better now. So come race situation, we're going to be interested in seeing how they push. They're going to have a bit more confidence, a bit more comfort, and it's going to bring some great racing all across the grid. Kita akan dapat lihat seketika nanti. Jadi pastinya keterjaan kita akan terus terarah untuk aksi shootout nanti pada pukul sekitar jam 11.25 ataupun 11.05 minit pagi nanti. Dan ini kita dapat lihat antara kedudukan tempat ke-11 hingga tempat yang ke-9. Kerana secara keseluruhannya ada 18 pelumba yang turun untuk sesi warming up untuk Honda Dash 125 Challenge.
Baik, cuaca begitu baik sekali untuk hari ini. Kita mengharapkan keadaan ini akan terus kekal. Di Jasin, Melaka ini antara lokasi yang menjadi tumpuan. Kita sedia maklum ikut sejarah, perlumbaan Cub Prix pertama bermula juga di Melaka. Dan ini merupakan antara kedudukan terkini bagi sesi warming up untuk Honda Dash 125 Challenge. Aiman Hafiz tempat pertama 57.261 saat. Manakala ini merupakan antara pelumba yang berada di tempat ke-9 hingga ke-15. Dan kita akan lihat seketika kedudukan di tempat yang ke-16, 17 dan juga 18. Azan Rifki Idanish di tempat yang ke-11, pelumba yang berasal dari Melaka. Hari ini dia akan bermula di petak yang ke-8. Tempat ke-16 hingga 18 antara kedudukan terkini. Dan selepas ini kita akan menyaksikan untuk bagi satu lagi warming up untuk Yon Credit Service Yamaha 135LC Technique Challenge. Jadi anda semua jangan ke mana-mana. Kita akan kembali semula selepas ini.
Welcome back to the final warm-up session before we head into the exciting and the real action of the final day of the weekend. We join on track the Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Technique Challenge for the 10-minute warm-up session. There's 8.5 minutes left in it. And after this, we will head to the shootout for the CP125 and the Super Bowl for the CP150 class. Now, yesterday we had the qualifying for this category on screen now. And Akil Danish, he came out the fastest after qualifying. Sunny Irfan in second. Adam Mukasharum, he finished up in third. So that'll be the front row of the grid for the race later on in the afternoon. Starting in second row will be Ahmad Shakir Abdullah, Zul Akram Zohazam, and Farhin Benjamin. So the timings that we're looking at for this category, the fastest of them all was by Akil Danish, 58.944. Sunny Irfan and Adam Mukris both doing 59s. So the top half of this group will be doing it around below a minute. The rest will be doing a minute and above. So now with 7.5 minutes left. So far, Shakir Abdullah, the first to come across with the flying lap of 1:04. But we know this lap time will decrease very quickly. So as mentioned, we will be expecting them to be around 59 seconds, maybe even faster, depending on the riders, whether they want to push or not. Yeah, there's Adam Mukasharum, third fastest in qualifying yesterday with a 59.322. Right behind him there, that's the likes of Mohammad Shafiq Haikal. Didn't have the best qualifying, qualified 20th, so they'll get a good reference point in front of him there with Adam Mukris. Now we're following Adam Mukris again as he goes from the first part of the track after the roundabout into turn 4. And a little run up before they flip to the left into turn 5. Untuk terkini Adam Mukris Syahrom berada di kedudukan ke-9 dengan masa terpantas 1 minit 01.933 saat. Yang Credit Service Yamaha 135 Technique Challenge bagi sesi warming up. 24 pelomba ketika ini sedang menguji jentera masing-masing sebelum beraksi untuk perlumbaan sebenarnya pada pukul 4.15 minit petang nanti. Pada perlumbaan sebenar mereka akan mengharungi 10 pusingan ataupun 10 lap. Ataupun dalam sesi warming up ini masa yang diberikan adalah iaitu 10 minit untuk mereka menguji jentera. Kerana selepas ini mereka akan berehat. Agak lama juga mereka berehat sebelum mereka beraksi untuk perlumbaan sebenar pada sebelah petang, pukul 4 petang. Looks like they'll be one of the last to go out for the races, so they will have a healthy break in between this session and the race. So they have plenty of time to recuperate, get back their energies, and try and see what they can do for the final part of this round 3 weekend. Untuk maklumat semua bagi Yang Credit Service Yamaha 135 LC Challenge ini, untuk kategori Yang Credit Service Yamaha 135 Challenge ini merupakan antara kategori baru yang dipertandingkan untuk Cup Prix bagi tahun 2023 ini. So this is the category that replaces the Aeon Credit Service Yamaha NVX Challenge. The champion of that, of its final season, was Arash Tsunami, who has made his way up into the CP125 class. So now they are replaced with these new 125 LC machines from Yamaha. And nevertheless, it will bring great action coming up ahead.
Dan sebelum ini bagi kategori ini adalah melibatkan kategori Yamaha NVX Challenge, itu melibatkan bagi penggunaan genre skuter. Tapi kali ini merupakan antara salah satu lagi model baharu yang dikeluarkan oleh Yamaha dan dipertandingkan untuk kali ini. So just over 3.5 minutes left in this session. Sunny Irfan currently the fastest on track at 59.0. Mama just Daniel Hakim, a good time as well from him at 59.4. Oh, and there's a cat. There's two cats on track now. Two sets of wildlife, husband and wife there. We saw a cat appear up earlier, and now we have two of them. So the marshals will handle that accordingly. Now a bit of a scrap here between four riders around the last turn there, turn 8. Baki lebih kurang dalam 3 minit saja lagi untuk sesi warming up bagi kategori yang credit service Yamaha 135LC ini. Anda boleh berikan tumpuan kepada pelumba Melaka yang berasal dari negeri Melaka, iaitu genre nombor 14 dan juga 16. Nombor 16 adalah Nordini Uzma Abdullah, manakala genre 14 adalah Muhammad Hazim Badrul Hisham. Bagi Dini Uzma, dia beraksi bersama dengan Pohsun, manakala bagi Hazim Badrul pula dia beraksi bersama dengan pasukan HH Bikers Racing. Yeah, it's two and a half minutes left in this session. I do want to give a shout out to the likes of Sunny Irfan. This is an improvement over his qualifying time, as well as for Mama Yus Daniel. But now we're following Mama Yus Daniel as he goes around. He drops down in third because Akil Danish has gone up all the way to the top there with a 58.5. That's again the fastest time we've had of this weekend for this category. So it's mentioned in day 2, this is the first time they've gone on this track. So they will have a good base yesterday of what the track is like. They'll understand the track better. And that's when they start learning more. That's when the time starts to drop further and further. Following there, number 20, that's like Zul Akram Zul Hazam. He's currently running in 17th position at 101.916, his fastest time. Dapat kita saksikan adalah pelumba dari jentera nombor 20, iaitu Zul Akram Zul Hazam dari pasukan SSL Johor Racing Team. Yang mana hari ini beliau akan bermula di petak yang kelima. Masa terbaik beliau adalah 59.865 saat. Kalau kita perhatikan dalam kedudukan terkini, Zul Akram mencetak masa 1 minit 01.916 saat, berada di kedudukan tempat ke-17. Tetapi bagi Akil Danish, dia akan bermula di petak pertama. Masa terkini beliau ada 58.582 saat. Tetapi masa kelayakan untuk meletakkan beliau beraksi di petak pertama semalam adalah 58.944 saat. Jadi lebih pantas untuk hari ini pada sesi warming up. Yeah, he's improving a lot. He's getting more comfortable, and he's in a league of his own. But a lot of riders have improved. You have Yus Daniel, who's also improved his time. Nurdini as well. Yesterday, really horrific qualifying. She qualified 16th. Time was a 1 minute .1. So this time around she's done a 59.8. So a very good improvement from her. And a lot of the riders getting more comfortable, more used to this track. Masa yang diberikan telah pun taman. Jadi untuk sesi warming up pada hari ini iaitu sebanyak 10 minit. Telah pun selesai untuk aksi bagi secara keseluruhannya bagi warming up untuk Ion Credit Service Yamaha 135LC Technique Challenge. Merupakan kategori baru yang dipertandingkan untuk edisi tahun 2023 ini. Yang mana Yamaha seperti katakan oleh Daniel tadi, Yamaha telah memulakan satu lagi genre baru ataupun motor baru yang digunakan untuk perlumbaan bagi kategori. Sebab ini menggantikan bagi Yamaha NVX Challenge. And MVX was a unique category, having scooters racing around.
But this time we had to bid farewell to them last season, and we have this exciting category. It's a good category, this one. Everyone's in the 135 LC, the same bikes once again, and the only thing that differentiates them is pure talent and skill. Baik, inilah antaranya kedudukan setelah tamat untuk sesi warming up. Akid Dennis di tempat yang pertama dari Pulau Pinang beraksi bersama dengan HK Moto dengan masa 58.582 saat. Masa yang lebih baik yang dicatatkan beliau berbanding sesi kelayakan semalam. Ini antara kedudukan tempat pertama hingga kedudukan tempat ke-8, manakala bagi kedudukan tempat ke-9 pula menyaksikan Fitri Tri Ananza dari pasukan KBSHM di tempat ke-9, manakala pelumba tuan rumah Muhammad Nabil Najmi Abdullah dari pasukan Hiap Hing di tempat yang kita dapat lihat seperti tadi, di tempat ke-11. Dan seterusnya ini kedudukan tempat ke-16 hingga tempat ke-22. Dan dua pelumba di tempat ke-23 dan juga tempat ke-24. Selepas ini lebih menarik lagi. Kita akan melihat untuk bagi shootout penentuan grid di kedudukan 21 hingga kedudukan 24 untuk kategori CP 125. That's right, that's all coming up shortly right after this. And while the marshals are clearing out the track, we'll head to a short break and we'll be right back right after this.
Baik Daniel, nampaknya kita dah pun sampai untuk satu lagi aksi yang dinanti-nantikan. Bagi anda yang baru saja bersama kami, untuk waktu ini kita akan melihat untuk sesi shootout yang pertama bagi CP125. Kali ini kita akan melihat untuk shootout yang pertama terlebih dahulu bagi penentuan grid di posisi 21 hinggalah ke grid ke-24. Yeah, looks like a problem there with the shifter for Fidas Hamdan. Looks like, looks like it's snapped off. So issues early on for the promising rider. And it's a short 10-minute shootout session, so they're gonna have to get the bike quickly fixed if they want to get him out on track in time. But now we pay our attention to Aish Hafi there. We have Arash Firdaus, and sandwich between them is Muhammad Lokman Nur Hakim Mawazi. To make our way around for the first shootout session of the CP1-5 category. Jadi kita akan melihatkan tumpuan terlebih dahulu untuk ada secara keseluruhannya 8 pelumba. 4 pelumba di CP125A dan juga 4 pelumba dari CP125B. Masa terbaik mereka digabungkan dan mereka akan beraksi untuk shootout yang pertama ini. Setakat ini kita boleh katakan kedudukan tempat ketiga adalah milik Muhammad Arash Firdaus, yang mana sebelum ini dia mencatatkan masa iaitu 54.802 saat. Terkini best lap beliau adalah 55.070. This is Harith Hazik here, so something's going on with Harith Hazik's bike as well. It's still not ready to go out. They still have 7 minutes, so they should have at least 3 to 4 minutes before they need to get into the crunch for at least 1 or 2 laps in the session. But our fastest on track is Hazik Hamdan at 54.042, and this should be a fast lap as well as he goes around turn 8. Now he goes up the straight to the start-finish line. Let's see what happens, and he comes across. Should be somewhere in the 53s, and it's a 53.9 for Hazik Hamdan. Dan dengan titik ini kita dapat lihat pelumba yang menunggang jatuh nombor 37 Muhammad Arash Firdaus. Masa ketiga terpantas setakat ini yang telah pun dicatatkan beliau itu 55.070 saat. Sementara itu bagi Syahmin Aiman Mahadi jentera 77 dan juga Aishi Hafiz Hairul Hafiz di tempat yang keempat dan juga tempat kelima. Now we're following Hazik Hamdan as he makes his way around to turn 7. It's a fast flowing left-hander before the run down to the final turn. Let's see if he can improve his lap time even further. He had a bit of a moment going into turn 4, but the rest of this lap is looking good. He goes uphill now to the start-finish line. And he comes across. Let's see what's going to be. It's a 53.6, so Hazik Hamdan improves his time even further. It looks like he's solidified first place in this first shootout. Kita lihat pula untuk pelumba ini yang menunggang jentera nombor 98 Firdaus Hamdan yang kini telah mula berada kembali untuk aksi shootout pada hari ini. Awalnya motornya menghadapi masalah. Jadi kita akan lihat berapakah masa yang bakal dicatatkan oleh Hafiz Hamdan. Yang mana setakat ini Hafiz Hamdan antara pelumba yang mencatat masa 53. Muhammad Firdaus Hamdan setakat ini dengan masa terbaik 53.339 saat di tempat yang pertama. That's a brilliant first lap from Firdaus. He had that shifter issue, and in the first lap itself, he goes straight up to first. So great job from Firdaus there. He just pushes Hazik Hamdan, his younger brother, down into second. And now he's on another hot lap, going through the fast, flowy left-hander. Turn 7 now into turn 8. Let's see if he improves further. It's a good-looking lap from Firdaus Hamdan. He gets on the gas, picks the bike up as a run uphill to the start-finish line, and it should be an even faster lap. He comes across the line now, 53.4, so it's a similar time but not faster than his best time. Ooh, big moment there for Firdaus. I think just clipped the apex there of the runabout, so
That would have taken some time away from him on this lap. Untuk setakat ini bagi kedudukan di posisi ke-21 hingga ke-24, Firdaus Hamdan dengan masa terpantas 53.339 saat. Haziq Muhammad Hamdan di tempat kedua dengan 53.443 saat. Manakala Lokman Nur Hakim di kedudukan tempat ketiga dengan 54.142 saat setakat ini. Araf Firdaus jentera nombor 37 di tempat yang keempat dengan masa terbaik 54.215 saat. Kita akan lihat berapakah masa yang akan dicatatkan oleh beliau. Mampukah ia melonjak kedudukan beliau sekurang-kurangnya berada di kedudukan tempat ketiga bagi shootout bagi peringkat grid tempat pertama 21 hingga 24. Carefully Arsh Firdaus on this lap. He's a strong rider, but for now, the two Hamdan brothers and Muhammad Luqman still faster than him. Just makes it across there, nearly clipping at turn 7 now into turn 8. Can Arash Firdaus bump himself up into the top 3 of this session? But now trailing behind him there is Hafi. But for now, here comes Arash Firdaus across the line, and he doesn't improve. A 54.6. So he should have at least 2 to 3 more laps before the session ends. So still opportunities to improve now. There's a good scrap going on here between Muhammad Luqman and Hafi. Kali ini kalau kita lihat dari segi Muhammad Luqman, dia berada di kedudukan tempat ketiga setakat ini. Jadi kita boleh katakan kedudukannya kedudukan tempat grade di ke-26. Jika ia membukakan kedudukan ini untuk Luqman dengan masa terbaik beliau 54.142 saat. Manakala bagi Aishi Hafi di kedudukan tempat kelima dengan 54.704 saat. Dia perlu mencatatkan masa lebih pantas lagi. Setakat ini kita boleh katakan dua pelumba Aras dan juga Luqman masing-masing mencatat masa 54.121 saat dan juga 54.766 saat. Itu best time yang dicatatkan oleh kedua-dua pelumba ini. So just under 2 minutes left now. It's still Firdaus Hamdan who's fastest at the top. Fastest time 53.177. Haziq Hamdan in second, 53.443. Here's Harith Haziq, who also came out late due to some bike issues, but he's not been able to set a good lap time. I think they were doing some tuning just now on his bike, and something is not happening for him right now. His fastest lap was a 57.555. And we all know Harith, he's capable of much more, but this is just not coming together for him yet. He's done 5 laps and it still hasn't been close enough to the top 3. So now here comes Harith Haziq. Round into turn 6, a short run down now into the fast flowing of turn 7. And he raises his hand now. He's going to go back into the pit lane, but he will not have enough time to stand out the lap. So Harith Haziq will be at the bottom of this shootout 1 session for the CP1 to 5. And now it's up to those at the front. Who can improve up into the top 3? Who's going to knock Arash Firdaus or Haziq or Firdaus Hamdan down from their positions? Untuk Harith Haziq nampaknya motornya mengalami masalah dengan masa berbaki lebih kurang menghampiri 30 saat. Untuk tamat bagi shootout yang pertama CP125, penentuan grid untuk kedudukan 21 hingga 24. Jadi masa ini agak suntuk bagi Harith Haziq. Tetapi setakat ini kita dapat lihat Firdaus Hamdan dan juga Haziq Muhammad Hamdan. Pasangan adik-beradik ini mendominasi di kedudukan tempat pertama dan juga tempat kedua untuk shootout pada hari ini. But now we're following Muhammad Luqman as he tries to charge on forward. He's not too far from Arash Firdaus this time, so he can find a couple of tenths and improve up into 3rd place. But for now, Firdaus Hamdan, he improves again at 53.156. Haziq Hamdan as well at 53.216. So the pair of the siblings are doing great work right now in this shootout 1 session. Here's Muhammad Shamin Ayman Mahadi as he makes his way around. He's currently sitting in 7th. Similar time to Harith Haziq, who's gone back in just now. Fernandez Firdaus Hamdan, the current leader in this session, comes around the final bend.
I'm wondering whether he's going to improve even further. Let's see as he comes across the line. It looks like it might be an improvement, and it's a 53.2, so it's a good lap, but doesn't improve his time. I think I saw Harithazik did come out quickly before the checker flag came, so he would have had one extra lap in. But I think that was same as well who made an error at turn 8, and it was. So no improvements for Harithazik. He remains in 8th. And the drama continues in the CB125 class. And that is a worrying sign indeed. The dark clouds looming around right before we're going to head into the important sessions and the races. But for now, after a dry shootout 1, Firdaus Hamdan fastest in first, a 53.156. Ini antara kedudukan yang anda dapat saksikan bagi penentuan grid 21 hingga 24. Ini bermula Firdaus Hamdan akan bermula di petak yang ke 21. Manakala bagi Haziq Hamdan akan bermula di petak yang ke 22 dan juga Araf Firdaus di petak yang ke 23. Selepas ini kita akan melihat pula untuk penentuan grid pula, shootout untuk grid di petak yang pertama hingga petak yang ke 10. Ramai yang telah mencuba Petronas Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premax 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Baik, kita kembali semula di Lita Jasin untuk kedudukan grid bagi penentuan tempat petak pertama hingga petak yang ke-10. Ada bayangan-bayangan awan semakin gelap. That's right, the cloud cover has started to pick up and we're seeing dark looming clouds around. You can see it's getting darker on track. So we're expecting that the possibility of rain is very high. But for now, the track is still dry for the start of the second shootout session for the CP 1 to 5 class. This is to determine grid positions 1 to 10. And in this list, we have Faris Hafiz, Shafiq Rosli, Shafiq Ezarik, Hairi Ashraf, Irfan Haikal, Hafiz Arofa, Ahmad Shurkan Aizat, Adi Purcha Sukarno, Ara Tsunami, and Aiman Tahirudin. Untuk setakat ini kita sedia maklum yang mana dalam saingan penentuan grid petak pertama hingga petak ke-10, Hairi Ashraf Mahmud telah pun mencetak masa terpantas sebelum ini dengan masa 52.117 saat. Manakala Shafiq Izarik dari pasukan Jetron Yamaha YY Pang Racing Team dengan masa kedua terpantas 52.349 saat. Jadi dua pasukan dari Jetron Yamaha YY Pang Racing Team turun untuk petang grid petak pertama dan juga petak kedua pada hari ini. Yeah, for now, following Adi Purcha Sukarno and Ara Tsunami. And it's important for these riders right now to set a quick, early, fast lap time just in case it starts pouring down midway through. So the first few laps will be absolutely ideal. You see Ara Tsunami and Adi Purcha there, and Hafiz Arofa, he's just forming up behind these two, trying to keep up with them. Jentera 36 yang ketika ini mula memasuki Shafiq Rosli. Dia beraksi bersama dengan pasukan PETRONAS Yamaha Maju Motor. Sebelum ini 52.491 saat itu masa yang dicatatkan beliau. Untuk setakat ini, Irfan Haikal dan juga Faris Hafiz mendominasi tempat pertama dan juga tempat kedua dengan masa terpantas 52.411 saat dan juga 52.492 saat. And there's Hafiz Arofa, he's just tailing up behind Ahmad Shurkan Aizat. He just got blitzed past by the two young riders from the one-make races, Ara Tsunami and Adi Purcha. He goes side by side, Ahmad Shurkan now. Hafiz really starting to push on. He goes up into 5th position at 52.921. Untuk setakat ini kita boleh berikan perhatian juga untuk Hairi Ashraf Mahmud yang mana beliau beraksi bersama dengan pasukan Jetron Yamaha YY Pang Racing Team. Untuk setakat ini menduduki tempat ketiga dengan masa terpantas 52.529 saat. Kerana beliau merupakan antara pendahulu dan senayan pelumba CP125 yang mana berada di kedudukan tempat pertama pada pusingan yang kedua. Jadi dia akan bermula cuba untuk mendapatkan tempatnya kembali untuk berada di kedudukan di petak yang pertama. Untuk setakat ini dia berada di kedudukan tempat ketiga. Yeah, Hafiz is really pushing on. You can see how quickly he caught up to Arash there, but just got in the way of Hafiz on the lap. Hafiz goes up again into 4th position at 52.921. It could have been 52.6. Could have been even into 52.5s had he not had the disturbance there at turn 8. So Hafiz looking quite strong, but the fastest still going down to Faris Hafiz at 51.753. Hafiz Arofa yang mana dia merupakan antara pelumba yang berada di kedudukan ataupun mencetak masa terpantas 52.442 saat. Jadi setakat ini di kedudukan tempat yang keempat, dia merupakan antara pelumba di tangga keempat setakat ini secara keseluruhannya setelah tamat pusingan pertama dan juga tamat pusingan yang kedua. Dan sekarang ini dia cuba untuk berebut sekurang-kurangnya berada di kedudukan tempat ketiga teratas. Dan tumpuan terus diberikan kepada Faris Hafiz Abdul Rahman dan juga Shafiq Izarik Saiful Nizam. Mana beliau ketika ini berada di kedudukan tempat yang kelima. 52.746 saat itu masa yang dicatatkan beliau untuk setakat ini. Yeah, for now, no wet flags coming out, so no rain has dropped. Oh, and just as I said, rain flags have come out there at turn 8.
So it looked like there was rain droplets just now a few times in the close-ups, but I didn't want to say anything because I didn't see the flags, but right there, turn 8, the flags are out. But looks like the rest of the turns might be safe. But now there's no rain flag, and there we go. Close-up of the puddle. Sekarang ini hujan dah mulai turun di litar, jadi berkemungkinan masa yang akan dicatatkan tidak begitu pantas kerana keadaan track kita sedia maklum akan basah dan agak sedikit licin. Tetapi untuk setakat ini tumpuan diberikan oleh Syafiq Zarid dengan 52.4746 saat. Kita nak lihat berapakah masa yang bakal dicatatkan oleh Syafiq untuk kali ini. Kerana setakat ini beliau berada di kedudukan tempat yang kelima. Yeah, for the big moment there by Shafiq just as he tried to get into turn 7. So technically the reason why most of these riders are still pushing on is because the rain is not that heavy, so there's still enough dry track. But I doubt that will hold off for any much longer. Here comes Irfan Haikal. He comes across. He doesn't improve his lap time, and I don't think many others will. But also everyone's just come across and done a much slower lap time. So Faris Hafiz coming in clutch, setting that lap time very early on his 4th lap. He set the best lap time. And now the rain has started to calm down, but the ride is still continuing on. Jadi setakat ini kita berkatakan tempat ketiga masih lagi kekal milik Irfan Haikal Amidi. Sementara itu bagi arah Tsunami Kamarudin di kedudukan tempat yang ke-10 setakat ini. 52.997 saat. Nampaknya sukar untuk beliau berada dalam kedudukan terbaik dengan keadaan track yang agak sedikit dah mulai agak basah, hujan renyai. Sudah bermula turun, jadi kena berhati-hati. Kerana ini merupakan bagi show up penutup grid di petak pertama hingga petak yang ke-10. Setakat ini kita boleh katakan Faris Hafiz sahaja yang mencatat masa terbaik 51.753 saat, manakala 9 pelumba yang lain kesemuanya mencatat masa 52 saat. Yeah, it's a very fast top 10 grid that we're having. The gap between second down to 10th is less than 0.7 seconds, so it's a very, very tightly packed group. The only one who's running away is Faris Hafiz with 0.5 seconds between first and second. So Faris Hafiz just on a league of his own. But now it looks like the rain might have just stopped. It doesn't look like it's really raining on screen, at least from our perspective. So for now they're continuing on, but no one's improving at all. I think almost everyone is slowing down or just being a bit more careful at turn 8 especially. So I don't think we're going to have any changes for now. Here comes Irfan Haikal. He's a strong rider in this category, but he just hasn't been at the top yet. He's third fastest in the session so far, so it's a decent session from him. Jika diimbas kembali pada perlumbaan di Negeri Sembilan, bagi si P125 akhir menyaksikan Aiman Tahirudin bermula di petak yang pertama. Tetapi untuk setakat ini Aiman telah pun berada di kedudukan tempat ke-8 dengan mencatat masa 52.933 saat. Syafiq Rosli jenter 36. Setakat ini 52.916 saat. Mana Syafiq Rosli juga antara pelumba yang pada di Negeri Sembilan bermula di petak yang ke-4. Dan sekarang ini tumpuan diberikan kepada Faris Hafiz Abdul Rahman yang setakat ini kekal dengan masa terbaik 51.753 saat. Pada di Jempol Negeri Sembilan, dia bermula di petak yang ke-8. Dan kali ini berkemungkinan jika ini kekal akan bermula di petak yang pertama. And for now we're following Syafiq Rosli, just going behind a bit. Ara Tsunami improves up into 9th, pushes Adi Putra down to 10th. Syafiq Izarek, he goes up into 4th now. So Syafiq Rosli comes across and he does improve his time.
Shafiq Rossi, but then he gets pushed back down by Ahmad Shukran Aizat. And Hafiz Arofa who goes up into fourth. So Shafiq momentarily third, now back down into fifth. Ahmad Shukran Aizat just at the end there goes up into second, and Hafiz Arofa finds himself at this front of the second row. Manakala bagi Irfan Haikal Amidi ketika ini, yang berada di kedudukan tempat ke-6, 52.41 saat. Itu masa yang dicatatkan oleh beliau. Jadi telah pun tamat untuk penentuan grid di petak pertama hingga petak yang ke-10. Dan perlumbaan bagi CP150 ini akan bermula pada pukul 3.50 petang nanti. Yang mana dalam kategori ini mereka akan mengharungi 10 lap. Yeah, we just got a good view of the stewards just now. Dan pastinya untuk anda semua, ini adalah kedudukan terkini bagi Faris Hafiz yang akan bermula di petak yang pertama. Sementara bagi Ahmad Syukran akan bermula di petak yang kedua dari Terengganu. Dan seorang lagi pelumba dari Johor, Khairi Ashraf Mahmud akan bermula di petak ketiga. Petak keempat Hafiz Arafah, petak kelima Syafiq Rosli. Dan seterusnya di petak yang keenam Irfan Haikal Amidi. Ini antara kedudukan setelah tamat untuk shootout yang kedua. Penentuan grid petak pertama hingga petak yang ke-10. Dan kita akan lihat kedudukan tempat ke-9 dan juga tempat ke-10. Arah Tsunami Kamarudin dan juga Muhammad Adi Putra Soekarno dengan masa terpantas 52.990 saat. Itu antara bagi kategori CP125 yang telah pun selesai pada hari ini. Dan pasti selepas ini ada beberapa lagi acara untuk kategori yang akan berlangsung, dan kita akan kembali juga bersama dengan nanti untuk bersama dengan pelumba yang telah pun mencetak masa terpantas, iaitu Faris Hafiz Abdul Rahman. Seketika kita saksikan untuk antara detik-detik shootout yang kedua CP125. So Faris, Tanya first of all dapatkan P1 untuk shootout kali ini. And nanti starting from first on the grid, Faris rasa ada lebih pressure tak starting from pole? Starting pole ni memang lebih pada pressure lah, sebab kita P1 tu kita kalau boleh nak habiskan P1 juga. Kalau kita dapat P3 tu rasa memang stres gila lah. Tapi untuk kali ni punya setup memang the best gila.
tim yang bagi memang terbaik, dengan coach yang bagi semangat, bagi mental, bagi kuat untuk shoot out tadi untuk final punya grade, dan alhamdulillah saya dapat buat untuk P1. Dari semalam kita nampak Faris ada pace yang laju dekat litar Jasin ni. Boleh ceritakan sikit apa yang Faris rasa kelebihan Faris kat lead sini? Kami daripada first keluar daripada semalam, kami memang ubah kami punya motor. Daripada sprocket apa semua kami ubah, dan ini hasil dia yang kita orang dapat. Right, terima kasih Faris. Tanya and good luck untuk race nanti. Baik, itu antaranya sebentar tadi bersama dengan Farid Hafiz Abdul Rahman yang telah pun berjaya mencetak masa terpantas 51.753 saat untuk CP125. Dan selepas ini mengikut jadual kita akan melihat pula untuk Super Pole CP150. Juga pertuan grid bagi petak yang pertama hingga petak yang ke-10. Jangan ke mana-mana.
We're back now with the final action on track before we head to the races. The CP 150 Super Pole. And first out on track will be Izzat Zaidi. So he will be setting his first warm-up lap before he begins his flying lap. Comes across the line now. The green flag indicates that his time has started, and here he comes now. It has to be the perfect lap, and already there's a twitch at the roundabout. So the rear tire just slightly losing grip there. Kept it under control. Now he goes into turn 4. It has to be clean. This right now still looking like a decent lap from him, so a bit of a moment there. We will have lost a couple of tenths there, having to get off the gas, but for now, here he comes into turn 7, the fast, flowy left-hander. And now it's down into the final turn. And we'll have the first lap of the Super Bowl session completed. It's Izzat Zaidi now uphill down the front straight. He comes across the line. It's going to be a 49.888. And it's actually a very decent lap time from Izzat Zaidi despite that error at the roundabout. So it's definitely a time that they can be proud of. 49.88 saat masa yang dicatatkan oleh Izzat Zaidi Muhammad Salihan dari pasukan PETRONAS Perintah Yamaha CKJ Racing. Dan sekarang ini kita berikan tumpuan untuk Faiz Zakri Sabri pula. Dia perlu untuk mengatasi masa yang dicatatkan oleh Izzat Zaidi 49.88 saat. Kita akan lihat berapakah masa terpantas yang bakal dilakukan oleh pelumba dari Pulau Pinang ini. Dia beraksi bersama dengan pasukan GV Teknik Yamaha. Manakala seorang rakannya juga akan turun beraksi sebentar saja nanti, Muhammad Iqbal Amri Abdul Malik juga dari pasukan yang sama juga. Menariknya untuk shot kali ini ada 3 pelumba dari pasukan CKJ Racing yang berada dalam pertuan shootout untuk petak pertama hingga petak yang ke-10. Iaitu Mursi Afif Amran dan juga Aki Aziz. Sementara Izzat Zaidi telah pun keluar sebentar tadi dengan kedudukan 49.888 saat. Kita akan cuba melihat berapa kepatasan yang bakal dilakukan di situ oleh Faiz Zakri Sabri. Di sini kita akan melihat dia akan menghampiri untuk melakukan masa setakat ini. Best lap yang dilakukan oleh beliau sebelum ini adalah 49.954 saat. Dan sekarang ini kalau kita dapat lihat sekarang ini masa yang dilakukan oleh beliau dengan best lap terbaik setakat ini 51.544 saat. Jadi kita akan lihat, kita akan menantikan beberapa kepatasan yang bakal dilakukan oleh Faiz Zakri Sabri. Setakat ini masa terbaik yang dilakukan oleh Faiz Zakri Sabri iaitu 50.309 saat. Itu masa terbaik yang dilakukan oleh beliau dengan kapasitas 78.50. Dan kita berikan tumpuan seterusnya untuk Iqbal Amri Abdul Malik, juga rakan sepasukan Faiz Zakri Sabri dari pasukan GV Teknik Yamaha. Yeah, you can see that the tactic for him, he just went really wide there, turn 8, and just to get that extra running room to get onto the top speed down the front straight. So here comes now Iqbal Amri into turn 4. He does have this warm-up lap to get the heat into these tires. Comes right now turn 6 before the fast-flowing left-hander of turn 7. Now comes down into turn 8. This is where he took a very wide run. There we go. He's trying to get that extra top speed. It's an interesting tactic. It's unorthodox, but it definitely might work just to get those few extra kph down the line.
This could be a very well done tactic by him. Comes around now, turn 3. Flips around, goes down the short straight. Runs down into the braking zone of turn 4. He has to keep this clean. A little bit of a slide there, but very well controlled by Iqbal Amri. Comes now into turn 5. Now he flows into turn 6. Turn 7 is going to be crucial. You have to be on the gas there just nicely. You can't make an error here. We saw plenty of riders making an error into 7, but Iqbal Amri makes it clean. And now it's a run down into turn 8. The final turn before the run up to the front straight. He makes it clean. It's a very good looking lap now for Iqbal Amri. He comes down the line now with that different run up to the straight. Comes across 49.666. He goes up to the top. That was a very good lap there from Iqbal Amri. Kita dapat menyaksikan 3 pelumba yang telah pun melakukan masa terpantas setakat ini. Pada awal tadi kita dapat melihat bagi Izzat Zaidi di kedudukan tempat pertama dengan masa 49.88 saat, tapi dipintas oleh Iqbal Amri Abdul Malik. Masa terpantas setakat ini adalah 49.66 saat. Jadi Akid Aziz akan turun. Kita akan melihat Azrai Hakim Anwar sebenarnya akan turun untuk hari ini dari pasukan Honda UZ Extremo Team. Masa terpantas yang dicatatkan beliau sebelum ini ada 49.764 saat. Kita dah untuk melihat bagaimanakah masa yang akan dilakukan oleh Iqbal Amri Abdul Malik, kerana setakat ini jika dilihat dari segi tunggangan yang dilakukan tidaklah begitu ada sebarang masalah. Dan keadaan cuaca pula ketika ini pada awalnya nampaknya dah kembali panas seperti biasa, mengharapkan Iqbal untuk mampu untuk terus mencatatkan masa terpantas. Kita dapat lihat untuk setakat ini berapakah masa yang akan dilakukan oleh Azrai, kerana untuk memintas Iqbal Amri Abdul Malik yang berada di kuda tempat pertama ketika ini, Azrai Hakim Anwar. Masa setakat ini iaitu yang dicatatkan oleh beliau adalah 49.764 saat. Dia ketika ini sudah pun nak menghampiri bagi selekoh yang seterusnya dan akan cuba untuk mendapatkan rentak yang terbaik. Setakat ini jika dilihat dari segi tunggangan yang dilakukannya, dia begitu selesa sekali dan menghampiri selekoh yang terakhir. Kita akan lihat berapakah masa yang bakal dilakukan oleh beliau setakat ini. Dengan setakat kita dapat untuk menyaksikan 49.726 saat. Berada di kedudukan tempat yang kedua oleh Azrai Hakim Anwar. Meminta Izzat Zaidi di kedudukan tempat yang ketiga dan juga membenarkan Faiz Zeki Sabri untuk berada di kedudukan tempat yang keempat setakat ini. That was a good lap from Azrai Hakim Anwar to get up into second, but just not close enough to knock Iqbal Amri off first place. Provisional pole for now. Up next in line is Helmi Yazman. He's another rider who goes around well in Super Pole. And now he begins his first warm-up lap. Comes around the roundabout rather clean. Helmi's one of those very composed riders. He's aggressive, but he's got a lot of composure when he does it as well. So he comes now on the SCK machine, a red and black livery. Helmi makes his way around turn 4 and 5, looking clean. Turn 6 now. He's gonna make his way up into turn 7. Let's see if he takes a normal exit out of turn 8, or whether he tries what Iqbal tried just now, which is a very, very different maneuver. But no, Helmi takes the normal route. The same route that Izzat and Azrai have taken before him. And here comes Helmi now to start his flying lap for the Super Bowl session. And he goes into turn 1 and to turn 2. Keeping the bike on the grip. Flip batting into turn 3. Now goes down into turn 4. Let's see as he comes into the brakes.
It's looking clean. He's very composed on the bike. Hooks that rear wheel round. Now he goes into turn 5. It's looking like a good lap so far from Helmi Asman. A bit of a bump there, but he still kept on the gas. Into turn 6 now. It's looking good for Helmi. And now it's a flip to the left for turn 7 before the run down into turn 8. Looking at the time so far, it's looking decent. Helmi makes it around turn 8. It's a very, very clean lap, but I think he's just gonna miss out slightly. He comes across the line now, and it's a 49.697. Yes, he misses it by 0.031 seconds. Iqbal Amri still up there on provisional pole. Tidak jauh perbezaannya. Kalau kita lihat di situ, 0.031 saat sahaja kepada Iqbal Amri Abdul Malik yang berada di tempat pertama. Kita berikan tumpuan seterusnya untuk Nazirul Izzat Muhammad Baharudin dari pasukan Petronas Bintang Yamaha Maju Motors. Sebelum ini masa terpantas beliau adalah 49.650 saat. Menjadi pelumba yang ke-6 keluar untuk Super Pole pada hari ini. Wow, hampir-hampir saja di situ. Tapi dia mampu untuk mengawal kembali jenteranya, dan pastinya ini perlu berhati-hati untuk Izzat ketika ini, kerana dia pastinya mahu untuk mencatatkan masa lebih pantas lagi. Dan sekarang ini Izzat nampaknya telah bermula untuk meningkatkan kelajuan motosikalnya. Ini je Zakon Zaidi, Kasmadin dan Kasmayudin. Sebentar tadi yang telah pun anda saksikan, dia akan turun seketika nanti. Itu pasti akan menjadi tumpuan untuk Kasmadin dan Kasmayudin. Jentera nombor 87 iaitu Nazirul Izzat. Dia telah pun menghampiri untuk di seleko seterusnya dan untuk memasuki seleko yang ke-7 ketika ini. Kita akan lihat apakah masa yang akan dicatatkan oleh pelumba yang berasal dari Melaka ini. Dan menghampiri untuk seleko yang seterusnya. Bagi memasuki seleko yang terakhir ketika ini, kita akan lihat berapakah masa yang bakal dilakukan oleh Nazirul Izzat Baharudin. Memasuki seleko yang terakhir, pastinya akan menjadi tumpuan kerana di seleko yang terakhir ini pelumba-pelumba harus membucut dengan situasi jalan yang menaiki bukit. Ini akan memberikan sedikit kesukaran untuk pelumba, dan itu dia masanya 49.785 saat. Meletakkan beliau berada di kedudukan tempat yang keempat. Yeah, it wasn't the cleanest laps from Nazirul Izzat. You could see at the start of his flying lap as well. He had a bit of an error there at turn 8. So it really has to be the clean, perfect lap. And for now, here comes Muhammad Muzakir. He's another rider who tends to do well in Super Poles. And there we go. I think he saw Iqbal Amri did. That's what he's doing there once again. Taking that slightly wide entry in apex into turn 8. Just to get that bit of extra rolling speed as you make your way down the front straight. Ooh, bit of a moment there from Muzakir. I was about to mention his riding style. He's got a very different riding style. He rides these Cub Prix bikes nearly like it's a super bike. There you go, nice little slide there into turn 4. Muhammad Muzakir is coming back, of course, from a victorious stint in the Asia Road Racing Championship. Took his first Asia Road Racing victory in the TVS category. And now he comes back into round 3 here at Jasin, Malacca, with hopes for a victory in the CP150 class. There you go, he's hanging off the bike, makes it look clean. And as he comes across the start-finish line, he will begin his flying lap for the Super Bowl session. Here comes Muhammad Muzakir now into turn 1 and 2. A bit of chatter, but he's keeping the bike under control, and the rear tire just loses grip. But he manages to keep the bike on, but he will have lost a bit of time there. So that is a bit unfortunate for Muzakir. But for now, he continues on with this lap. Comes around turn 4 rather well. Into turn 5, no real drama there. Gets on the gas. Turn 6, no drama here either. And
And now it's a final flip to the left into turn 7. A lot of movement from the bike on the rim, but he's keeping it under control. Goes into turn 8 now, hard on the brakes, down the gears. Gets on the gas and he makes it clean. But I don't think it's going to be enough to get it on the front row. He comes across the line and it's going to be a 50.405 for Muhammad Zakir. That moment at the runabout definitely took quite a bit of time away from him. Ruined the drive coming out into turn 4. And Muhammad Zakir, the best he can hope for now is 7th. But we still have Akid Aziz, Kasma Daniel and Ahmad Afif Farman coming up right after this. Baik, kita berikan tumpuan seterusnya. Antara pelumba yang cukup gemar dengan Lita Jasin ini. Kasman dan Kasman Yudin dari pasukan Petronas Pintar Yamaha Maju Moto. Jentera nombor 27. Kasman Daniel dengan masa terpantas yang dicatatkan beliau sebelum ini, iaitu 49.580 saat. Berapakah masa terpantas yang bakal dilakukan di sini oleh Kasman Daniel? Dia dapat menghampiri untuk selekor yang pertama, memasuki selekor yang kedua ketika ini. Dan kita akan lihat bagaimanakah, kerana dia akan menghampiri untuk selekor yang ketiga. Di sini sememangnya dalam selekor ketiga banyak pelumba yang mengalami sedikit masalah, tetapi teknik yang cukup baik yang dilakukan oleh Kasman Daniel Kasmayuddin. Berjaya untuk mengawal jenteranya. Dia begitu bersahaja untuk mengawal jenteranya, seperti mana dalam sesi kelayakan pada awal semalam dan juga pada sesi latihan pada awal pagi tadi. Kasman Daniel nampaknya tidak menghadapi sebarang masalah dengan berjaya untuk melalui ujian ini dengan begitu baik dan menghampiri untuk kegarisan penamat. Untuk mencatat masa terpantas, kita akan lihat seketika nanti. Dia telah pun menghampiri untuk selekor yang pertama ketika ini. Untuk selekor yang kedua, hampir-hampir saja. Tetapi dia berjaya. Agak tidak berpuas hati. Tetapi dia perlu fokus untuk melakukan masa terpantas ketika ini. Dia mengetuk motonya itu kerana berlaku sedikit kesilapan di situ. Tetapi dia terus fokus untuk mendapatkan rentak terbaik untuk bagi Kasman dan Kasmayuddin. Sememangnya dia perlu untuk memintas masa terpantas setakat ini adalah 49.66 saat. Itu yang dilakukan oleh Iqbal Amri Abdul Malik. Jadi Kasman Daniel dapat menghampiri untuk selekor yang terakhir. Berapakah masa yang bakal dilakukan oleh Kasman Daniel Kasmayuddin ketika ini? Menghampiri 49 saat ketika ini di tempat yang kelima. Kasman Daniel Kasmayuddin 49 saat masa di sini. Kalau kita dapat lihat, dia hampir-hampir di situ. Hampir-hampir terbabas di selekor yang pertama untuk memasuki selekor yang kedua. Jadi dia berada di kedudukan tempat yang kelima dengan masa 49.4839 saat. Yeah, very unfortunate for Kasman Daniel, and even with that error, he still managed to come in 0.1 seconds off the pole position. But for now, here comes Afif. He will have seen the things that have occurred in the previous few riders, and he will know that it has to be the perfect lap. Everyone has done so brilliantly so far in the laps. It needs to be the perfect one lap. No mistake can be made coming into turn 2 and 3. And we've seen so many incidents already right as they enter turn 2 before the flip into turn 3. Now here's Afif. He's a very calm rider. And even with an error, he still managed to come back and qualify in the top 10. Not only that, he topped his group. Afif is here to defend his championship title. He wants to sneak in to a victory. Akid Aziz coming up after this had the fastest lap, but Afif could change it all currently. Comes around turn 8 now and goes uphill. This is the final bit before he starts his flying lap. And here he comes now. His lap begins as he crosses the green flag into turn 1 and 2. Flip to the right. This is where we saw all these errors. He's screaming down. He crashes out at turn 2. Afif is out of the Super Bowl, and he will start from 10th position.
What an unfortunate circumstance this time for Afif Amran. He goes out at turn 2. We've seen so many incidents there. The rear tire just losing grip, and the second he gets on the gas, it just washes away from him, and the pole position hopes dwindle just as he slides to the curb. Here comes Afif now to complete his lap, but he will know that that error and that crash will have cost him pole position, and that is all that will happen for him today. He will start from 10th. He will have to hope that in the race he is able to make an extremely good start and get to the front group as soon as he can. But across comes Afif. It'll be a 105.1, but we all know if he had completed that lap, he would have been fighting for that top 3 spot. He was fast all weekend, and that was just an unfortunate circumstance that happened to him. Ini satu lagi pelumba yang beraksi bersama dengan pasukan Petrol Sprinter Yamaha CKJ Racing, Akid Aziz. Masa terpantas beliau adalah 49.254 saat. Jadi kita nak lihat berapakah masa terpantas yang dilakukannya oleh Akid Aziz, kerana seorang lagi lakannya Izzat Zaidi Muhammad Salihan berada di kedudukan tempat yang ke-6. Manakala rakannya iaitu bagi Afif Amran pula yang terbabas sebentar tadi akan bermula di telah pun menamatkan Super Point ini tempat yang ke-9 dengan masa yang agak lama, 1 minit 05.101 saat. Jadi ini peluang terakhir untuk pasukan CKJ Racing bagi menempatkan seorang pelumba mereka berada di kedudukan petak pertama, kedua ataupun tempat ketiga. Kita akan lihat berapakah masa yang bakal dilakukan oleh Akid Aziz ketika ini. Untuk setakat ini, dari segi tunggangan, dia begitu baik sekali. Berjaya untuk menghampiri selekor yang seterusnya. Kita akan lihat di sinilah permulaan yang akan dilakukan oleh beliau. Kita akan lihat bermula di selekor yang pertama ketika ini. Dan juga memasuki selekor yang kedua, beliau berjaya menghalangi melalui selekor kedua. Dan ketika ini memasuki untuk selekor yang ketiga. Untuk setakat ini dengan masa dia lebih pantas lagi telah melalui selekor yang ketiga, memasuki untuk selekor yang keempat. Dan seterusnya menghampiri selekor yang kelima. Setakat ini masa yang dilakukan dia merupakan antara pencabar terakhir yang akan mampu untuk mencapai Iqbal Amri Abdul Malik yang setakat ini mencatat masa terpantas 49.66 saat. Kita lihat seketika berapakah masa yang bakal dilakukan di situ oleh Akid Aziz di selekor yang terakhir ini. Dengan masa terbaik yang dilakukan oleh beliau 49.655 saat. Dia berada di kedudukan tempat yang pertama menolak Iqbal Amri Abdul Malik di kedudukan tempat yang kedua. Jadi ada seorang pelumba dari pasukan Yamaha CKJ Racing akan bermula di petak yang pertama. Manakala Iqbal Amri Abdul Malik dari pasukan GV Tekni Yamaha akan bermula di petak yang kedua. Helmi Azman yang beraksi bersama dengan pasukan SCK Honda Racing Team akan bermula di petak yang ketiga. Itu ceritanya Akid Aziz yang telah pun berjaya untuk mencatat masa terpantas pada hari ini 49.655 saat. Perbezaannya Akid Aziz dan juga Iqbal Amri hanya dibezakan 0.011 saat sahaja. Jadi itu antara kedudukan yang telah pun dicatat oleh Akid Aziz, Iqbal Amri dan juga Helmi Azman. Kita akan bersama dengan Daniel sebentar nanti untuk beliau bersama dengan Akid Aziz. Dan ini antara keputusannya 8 pelumba yang berada di tempat pertama hingga tempat ke-8. Dan kita akan saksikan 2 pelumba di tempat yang ke-9 dan juga di tempat yang ke-10. Jadi untuk makluman semua, selepas ini
Kita akan menyaksikan untuk perlumbaan bagi Petronas Sprinter Pro and Cup. 10 pusingan bakal berlangsung, 10 lap, dan diikuti oleh Petronas Super Series juga 10 pusingan. Dan sebab itu kita akan berehat dan kembali semula pada pukul 25 minit petang nanti. Yang juga akan disiarkan secara langsung di S2 Arena. Dan juga baik, kita bersama dengan Daniel untuk bersama dengan pelumba terpantas pada hari ini, Akid Aziz. Pertama sekali tahniah Akid dapatkan nombor 1 pada Super Pole. So nak tanya, apa rahsia Akid sebab semalam pun dapat fastest lap time and kali ni kat Super Pole pun fastest? Saya rasa tak ada rahsia. Itu memang kita bekerja mekanik dengan rider dan saya dapat motor yang baik kalau untuk track ni. Saya rasa kalau yang tadi memang saya agak risau sebelum saya keluar, memang ramai ada masalah dekat roundabout tu, memang ada rasa macam tak grip. So saya relax sikit Tapi saya tak sangka dapat nombor 1. Terima kasih Akid, tahniah and good luck untuk race nanti.
Hello, Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya, Nasha, di Kejuaraan PETRONAS Malaysian Cub Prix Pusingan yang ketiga. Kami dah sampai di Jasin. Last berada di sini tahun 2019. Jadi perjalanan kami dari Bangi sehingga ke Jasin sempat singgah makan di MITC, Air Melaka. Kebiasaannya Melaka terkenal dengan asam pedas, tapi kita makan western. Dan dekat Air Keroh ni kita ada Zoo Melaka, kita ada Taman Mini Malaysia dan juga Taman Buaya. Jadi sempat singgah, kami nak ke track. Apa kata ikut saya? Jom. Okey, tadi kita ada dekat area Jasin dan sekarang ni saya berada di tengah-tengah litar Jasin Pusingan yang ketiga. Kami pernah berada di sini pada tahun 2019 tetapi layout yang berbeza di sebelah sana. Tapi masih lagi dalam kawasan yang sama dengan layout yang baru. Tahu tak, saya nak share sedikit info tentang trek Jasin Pusingan yang ketiga ni. Litar ini sepanjang 1079.5 km. Litar yang agak teknikal, ada half roundabout, ada 2 U-turn dan paling mencabar dekat litar ni last turn. Last turn menuju ke garisan penamat mendaki bukit. Tapi korang mesti tanya kan, ada berapa selekoh? Kita ada 8 selekoh untuk litar Jasin ni. Kita ada 4 selekoh kanan dan juga 4 selekoh kiri. Memang bagi saya ini adalah litar yang teknikal. Jadi kita nak tengok technical track macam mana pelumba-pelumba. Ini yang akan dilalui oleh kesemua pelumba. Satu cabaran untuk pelumba-pelumba di pusingan yang ketiga. Jadi kita nak ke mana? Saya nak bawa korang semua pergi kawasan promosi. Jom ikut saya. Saya dah sampai di tapak promosi untuk pusingan yang ketiga ni. Kat sini kita ada macam-macam. Kita ada PETRONAS, kita ada Yamaha, kita ada Honda, kita ada AK, kita ada SCK, kita ada Presa Tayar, kita ada SCK Racing, kita ada Cardinal dan banyak lagi. Tapi paling penting korang kena datang ke booth nombor 10 sebab apa? Korang kena beli happy bag yang bernilai RM65 untuk menangguai suku minggu ini. Jadi, apa tunggu lagi orang Jasin? Mari datang beramai-ramai, masuk percuma Sabtu dan juga Ahad. Jumpa anda nanti, okey?
Baiklah, kita akan menyaksikan perlumbaan yang pertama di pusingan yang ketiga di Rita Jasin Bestari Melaka. Ini di dalam kategori PETRONAS Sprinter Prime Cup yang akan kita saksikan sebentar saja lagi, di mana semua pelumba telah pun bersedia pada kedudukan grid mereka masing-masing untuk memulakan perlumbaan ini. Dalam kedudukan keseluruhan, Ahmad Syamil Akmal yang berada di kedudukan teratas dengan mengumpul 45 mata dengan kemenangan di pusingan yang kedua, tempat yang kedua pada pusingan yang pertama. Dan pada perlumbaan kali ini Ahmad Syamil Akmal akan bermula dari petak yang ketiga, sementara petak utama adalah Muhammad Arash Firdaus yang bermula dari petak utama perlumbaan, dengan Muhammad Faiz Khairul Azmi berada di petak yang kedua. Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin petak yang ketiga melengkapkan barisan utama perlumbaan di Jasin Melaka ini. Walaupun tadi seketika cuaca nampak mendung betul di luar sana dan mulai hujan sedikit sebenarnya, tapi sekarang ini kembali panas dan cuaca baik untuk mulakan perlumbaan. Ini dia Muhammad Arash Firdaus yang berada di petak utama perlumbaan. Arash Firdaus memiliki tempat yang ketiga keseluruhan dengan mengumpul 27 mata. Ini merupakan antara pelumba yang namanya Muhammad Faiz Khairul Azmi yang menduduki tempat ketiga pada pusingan pertama dan juga tempat kedua pada pusingan yang kedua. Sementara ini jentera nombor 35 Syamil Akmal Jamaluddin yang juga pada pusingan pertama di tempat kedua, dan mereka akan dilepaskan untuk terlebih dahulu sebelum akan bermula bagi perlumbaan sebenar sebentar nanti. Mereka akan lepaskan untuk melakukan formation lap satu pusingan untuk kembali semula pada kedudukan grid untuk mulakan perlumbaan yang pertama. Kita saksikan pada hari perlumbaan di pusingan yang ketiga bagi PETRONAS Malaysian Cub Prix 2023 ini. Petak utama Arash Firdaus, petak kedua Ahmad Faiz Khairul Azmi, petak ketiga Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. Manakala bagi petak keempat Syafiq Ashraf Nizam, Muhammad Nadir Fitri Amizan di petak kelima, pelumba dari Kedah iaitu Ammar Yasir, jentera 77 di petak yang ke-6. Petak yang ke-7 Nur Fakrul Adam Nur Fariza, petak ke-8 Subhan Kumam, 9 Muhammad Haris Rusmaza. Manakala di petak yang ke-11 Syahmin Aiman Mahadi Mawulun di petak yang ke-11, manakala Muhammad Zarik Rosman dari Selangor di petak yang ke-12. Petak ke-13 Khairul Firdaus Kazim, 14 Alif Imran Ahmad Husni, 15 Muhammad Rishad Hamidi. Sementara itu pelumba wanita Nuraina Halisha Hamiruddin di petak ke-16, Irfan Adenan di petak ke-17 dan juga Akil Azhar di petak yang ke-18. 19 Muhammad Faizul Abdul Rahim, 20 Muhammad Nur Taufik Roslan, 21 Muhammad Haziq Rosmaza. Sementara itu Eng Wei Xiang dari Selangor di petak ke-22, 23 Kamarul Abdul Karim dari Perak dan juga Kelantan Anwar Adan Sobani di petak yang ke-24. Empat pelumba telah pun berada untuk bersiap sedia bagi mengharungi perlumbaan Pro M pada hari ini yang akan mengharungi 10 pusingan. Masa sedikit untuk menunggu ke semua pelumba sampai pada kedudukan grid masing-masing. Ada 8 selekoh yang akan dilalui oleh pelumba. Memang dalam keadaan realita sebegini seperti di Melaka ini, memang barisan utama adalah satu kedudukan yang kelebihan kepada pelumba, tapi belum dapat menjamin kejayaan. Jadi peluang terbuka kepada semua pelumba sekarang ini dengan peringkat awal. Kedudukan mata masih agak rapat antara mereka. Mereka akan berlumba 10 pusingan PETRONAS Sprinter Pro M Cup di Jasin Melaka. Dilepaskan sekarang 36, kita perhatikan terlebih dahulu menurun laju ke depan dengan 35 di tempat yang kedua. Cuba untuk mengambil alih tempat itu adalah Syamil Ahmad Syamil yang meluru untuk berada di belakang Arash Firdaus. Mereka telah pun mengambil selekoh pertama, selekoh kedua dan juga memasuki selekoh yang ketiga ini. Yang mana dua pelumba iaitu Arash Firdaus dan juga Faiz Khairul Azmi mendominasi di tempat pertama dan juga tempat kedua. Pastinya kita akan melihat apabila mengharungi selekoh yang seterusnya. Dan mula untuk kita menampakkan dua kelompok. Kerana Ahmad Syamil berada di kedudukan tempat kedua, Faiz Khairul Azmi dan juga Arash Firdaus di tempat pertama. Kelompok yang pertama ketika ini mula untuk
Akan diri di kelompok yang keempat ditempatkan bawah Syafiq Ashraf Azam. Di peringkat awal perkembangan masih rapat di U-turn yang dilalui oleh salah satu daripada U-turn, satu lagi adalah selekor yang agak besar bagi mereka. Yang ini yang kita lihat sekarang ni, selekor yang agak besar U-turn untuk pelumba, dan dua di hadapan masih lagi mendahului lain pelumba. Kedudukan masih lagi agak rapat antara mereka. Aras Firdaus, Ahmad Syamil Akmal, Faiz Karol Azmi yang berada di kedudukan tempat yang ketiga sekarang ini. Faiz yang bermula dari petak yang kedua. Ini adalah tiga pelumba yang bermula dari petak hadapan, dari barisan hadapan, dan sekarang mereka masih lagi berada di kedudukan tiga teratas, cuma kedudukan yang berubah sedikit saja. Faiz turun tempat yang ketiga dengan pendahulu keseluruhan Syamil berada di tempat yang kedua. Kedudukan masih lagi rapat antara mereka. Perbezaan kurang dari satu saat antara ketiga-tiga pelumba ini. Masih ada peluang untuk mereka di peringkat awal. Kita lihatkan memberikan tekanan itu adalah Syamil. Berikan terus sekarang kepada Aras Firdaus yang berada di depannya, dan Faiz Karol Azmi akan menantikan peluang jika ada sebuah kesilapan kali kedua pelumba di hadapan. Perlihatkan Syafiq Ashraf Azam yang nampaknya cuba untuk menghampiri kelompok tiga teratas. Dia nampaknya berseorangan di tempat keempat, tetapi di belakang Syafiq itu Novakrul di tempat kelima setakat ini. Nampaknya persaingan untuk perebutan di tempat pertama, kedua, ketiga cukup sengit. Ya, sudah datang masuk. Itu dia Faiz Karol Azmi yang berjaya untuk merampas kedudukan dari Syamil. Dia selekor tadi dia berjaya untuk naik tempat yang kedua, sementara Aras mempertahankan kedudukannya sementara menoleh ke belakang. Aras terlihat di mana kedudukan lain-lain pelumba, dan sekarang ini Faiz Karol Azmi yang berjaya untuk melepasi Ahmad Syamil seketika, dan seorang pelumba yang ada masalah di Lita itu adalah Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam yang berada di tempat yang keempat. Dan sekarang Faiz memuncul laju selepas selekor. Dia cuba untuk merampas kedudukan di hadapan bersebelahan dengan Aras Firdaus. Tapi Aras Firdaus dapat mempertahankan tempat pertama masih lagi. Tapi kedudukan sangat rapat antara tiga-tiga pelumba ini. Kurang dari satu saat antara mereka dengan Faiz Karol Azmi. Tadi telah memberikan amaran untuk melepasi Aras Firdaus dan merangka untuk melepasi pelumba di hadapannya. Tapi di belakangnya Syamil juga sangat rapat. Cukup sengit perebutan di tempat pertama, kedua dan juga tempat ketiga ini dengan 7 pusingan ataupun 7 lap setelah mereka mengharungi. Tetapi kita dapat lihat ketika ini agak merugikan bagi Syafiq Ashraf yang mana motornya mengalami masalah. Ini menyebabkan Novakrul Adam Nohafizi berada di tempat yang keempat setakat ini. Umpan terus diberikan pada kedudukan pertama, kedua dan ketiga. Faiz yang tadi berjaya untuk merampas dan naik tempat yang pertama. Lihat Aras juga turun ke tempat yang ketiga sebentar tadi dengan Syamil berjaya untuk merampas seketika, tapi dia nampaknya naik tempat yang kedua. Tapi tempat pertama Faiz Karol Azmi yang bertindak dengan begitu cantik, begitu baik sekali untuk merampas tempat pertama. Hasil lagi belum tamat persaingan dengan tiga-tiga pelumba ini. Mereka meninggalkan lain-lain pelumba jauh di belakang 7.3 saat meninggalkan Novakrul Adam di tempat yang keempat. Jadi antara tiga-tiga pelumba ini berebut untuk kedudukan di tengah podium. Buat masa ini Faiz Karol Azmi yang berada di hadapan mendahului dua pelumba di belakangnya, Ahmad Syamil dan Aras Firdaus. Ahmad Syamil mahu untuk melakukan sesuatu kerana beliau setakat ini tanpa berjaya menaiki podium tempat pertama, tempat kedua di pusingan pertama dan juga tempat di pusingan kedua. Dan sekali Syamil berada di tempat kedua setakat ini dengan masa hanya dibezakan 0.1, 0.4 kata Faiz Karol Azmi. Oh, di situ. Cubaan yang dilakukan tadi mempertahankan kedudukan Faiz Karol Azmi. Cuba untuk melakukan gap sedikit antara dia dan Aras Firdaus, tapi Aras dan juga Syamil tidak benarkan dia lari jauh di depan. Masih lagi sangat rapat kedudukan kita, terutama setengah daripada jumlah pusingan pelumba ni. 5 pusingan lagi yang tamatkan. Ahmad Syamil yang kita perhatikan, dia 2 kali menaiki podium, 1 dan 2 bagi musim ini. Di belakang jauh 10 saat mereka meninggalkan lain-lain pelumba di belakang. Inilah perebutan tempat yang keempat antara Amar Yasir, Novakrul Adam, Subhan Human, Danis Fitri Al-Mizam. Ada kemalangan yang berlaku melibatkan pelumba di jentera nombor 21 seperti tadi, iaitu Alif Imran, dan juga jentera nombor 39 kemalangan yang melibatkan 2 pelumba ini. Ya, Subhan Human salah seorang pelumba yang terjatuh. Sementara kita kembali semula di depan dengan Faiz Karol Azmi yang masih lagi mendahului perlumbaan ini. Dia 3 lap berada di depan, di belakang Aras Firdaus dan Ahmad Syamil. Mungkin sekarang mencatur bagaimana untuk melepasi, untuk
untuk melepasi Faiz Karul Azmi untuk meminta 10 di depannya, kerana di selekoh ini adalah peluang yang terbaik untuk mereka. 2 selekoh U itu yang akan digunakan oleh pelumba. Sementara seorang lagi pelumba terkeluar, ada pelumba nama Jasin nombor 77 yang tidak dapat meneruskan perlumbaan. Dan sekarang Faiz Azmi mengkalkan kedudukan di depan. Kita boleh nampak ada jarak sedikit antara, mulai ada jarak sedikit Faiz Arash dan Syamil, tapi bukan jarak yang selesa. Masih lagi pada kedudukan yang mampu untuk dipintas oleh Arash Firdaus dan Ahmad Syamil. Nampaknya bagi Faiz Khairul Azmi, dia telah mencuba untuk menjarakan diri, tapi seperti yang kita sejak maklum, perebutan ketika di tempat kedua dan tempat ketiga, sampai tempat pertama menjadi tumpuan. Memperlihatkan Syamil Akmal nampaknya cuba untuk menghampiri. Dia tidak mahu untuk menjarakkan diri, terus rapat. Kerana berbaki 3 lap saja lagi untuk mereka dan menghampiri untuk seleko yang seterusnya. Di situ hampir-hampir terbabas Arash Muhammad seperti tadi. Ya, Arash Firdaus tadi yang nampak hampir hilang imbangan, tapi dia dapat meneruskan perlumbaan di mana di belakang Dani Fitri Aimizam yang telah jauh di tempat yang keempat, hingga Mawundun di tempat yang kelima. Sebenarnya di hadapan sekarang ini semakin mendebarkan cubaan dari Arash tadi. 3 pusingan lagi, 3 lap lagi untuk dia ada cuba peluang untuk merampas kembali tempat pertama dari Faiz Karul Azmi. Sementara Ahmad Syamil sentiasa mengekori saja 2 pelumba di depannya, kerana sebarang sedikit kesilapan akan memberikan peluang pada pelumba di belakang mengambil kesempatan. Kedudukan rapat ini juga agak bahaya sebenarnya untuk mereka. Perlu berhati-hati sedikit. Dan sekarang ini Faiz Karul Azmi yang masih lagi, saya rasa ada 5 pusingan berada di hadapan, tahankan kedudukan, tapi sekarang ini masuk dari dalam. Arash cantik untuk menutup ruang dan untuk merampas tempat pertama. Dari belakang saya katakan Syamil Akmal berjaya untuk merampas kedudukan, tapi seketika kerana sekarang ini Arash Firdaus kembali berada di depan. Sekarang ini Arash Firdaus kembali berada di depan, diikuti dengan Ahmad Syamil dan Faiz Karul Azmi di tempat yang ketiga. Cukup menarik sekali pertemuan 3 pelumba ini, yang mana dalam satu ketika kita dapat melihat seperti Arash Firdaus dan juga Syamil untuk berebut tempat pertama, tapi dari belakang Faiz Khairul berjaya memotong di bahagian seleko untuk berada. Di sini sekali lagi perebutan nampaknya. Jantan nombor 35 nampaknya Syamil di tempat kedua ketika ini, ke belakang di Faiz Khairul di tempat ketiga. Jatuh di tempat ketiga, memperlihatkan Syamil di tempat kedua dan juga Arash Firdaus di tempat yang pertama. Ya, 2 lap lagi akan tamatkan di lap yang terakhir sekarang ini. Dengan sekarang kita lihat Arash Firdaus kembali di depan, tahankan kedudukan di tempat yang pertama. Dengan Syamil tadi cantik sekali Syamil menanti ruang untuk dia masuk mengambil kesempatan daripada perebutan 2 pelumba di depannya, tapi Arash yang kembali berada di depan. Sekarang persoalan sama ada Syamil dalam tahankan kedudukan tempat yang kedua, kerana kita lihat Arash Firdaus sudah jauh di depan sedikit di pusingan yang terakhir ini, menyaksikannya di belakang untuk boleh melihat daripada jarak antara dia dan juga Syamil Akmal. Di tempat yang kedua ada beberapa pelumba back marker yang akan ganggu sedikit mereka, tapi dapat di U-turn yang terakhir ini bagaimana kedudukan tempat yang pertama. 2 masih lagi kekal Arash Firdaus tempat pertama dengan Ahmad Syamil Akmal tempat yang kedua, Faiz Karul Azmi tempat yang ketiga. Satu persaingan yang cukup menarik melibatkan 3 pelumba ini. Sedang kita menyaksikan Faiz Khairul Azmi yang sedang memimpin perlumbaan daripada awal pusingan, tetapi di penghujung pusingan Arash Firdaus berjaya memotong memintas 2 pelumba ini di bahagian seleko. Seterusnya meletakkan bola di tangga di tempat pertama dengan masa terpantas 53.824 saat. Arash Firdaus yang pada perlumbaan di pusingan kedua hanya mampu untuk menduduki tempat keempat, tetapi nampaknya di pusingan yang ketiga ini dia berjaya menaiki podium di tempat yang pertama. Kedudukan yang sama seperti di grid permulaan perlumbaan, cuma kita boleh lihat kedudukan yang berbeza. Hanya Faiz Karul Azmi tempat yang ketiga bermula dari petak yang kedua, Ahmad Syamil Akmal bermula dari petak yang ketiga di tempat yang kedua. Tapi pemenang adalah Arash Firdaus yang memulakan perlumbaan dari petak utama dan dia berjaya untuk menuju tempat yang pertama. Walaupun dikejar oleh Faiz Karul Azmi, agak lama juga berada di hadapan, dia kembali merampas pada tempat pertama untuk menangi perlumbaan. Ini keputusan bagi PETRONAS Sprinter Pro M Cup. Arash Firdaus menangi perlumbaan, Ahmad Syamil Akmal Jamal di tempat kedua, 3 Muhammad Faiz Karul Azmi, 4 Danis Fitri Aimizam, 5 Mawundun, 6 Karul Firdaus Kazim, 7 Ahmad Zarik Rosman, 8 Ahmad Haziq Rosmaza. Tempat yang ke-9 Nur Fakrul Adam, ke-10 Muhammad Irfan Adnan, 11 Alif Imran Ahmad Husni,
12 Ahmad Muhammad Irsyad Hamidi, 13 Kamarun Abdul Karim, 14 Noraina Halisha Hamiruddin, 15 tipan mata terakhir untuk Muhammad Akil Azhar, 16 Nur Taufik Roslan dan 17 Ng Wei Shang. Ini antara kedudukan di tempat ke-16 hingga tempat ke-22. Muhammad Nur Taufik Roslan, Ng Wei Sheng, Muhammad Faizal Abdul Rahim dan juga Ahmad Yasir. Subhan Human di tempat ke-20, Syamil Aiman di tempat ke-21 dan juga Syafiq Ashraf di kedudukan tempat yang ke-22. Baiklah, kita akan bersama dengan Nasha sekarang ini, pemenang bagi perlumbaan PETRONAS Sprinter Pro dengan YDP, maafkan saya. Dan Nasha akan bersama tetamu kehormat kita pada hari ini. Baiklah, kita baru saja selesai menyaksikan perlumbaan akhir bagi PETRONAS Sprinter Pro Cup. Tapi terlebih dahulu saya bersama dengan Yang di-Pertua Tuan Rosman Nizam bin Muhammad Nalif yang di-Pertua Majlis Perbandaran Jasin. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada PETRONAS Cub Prix menganjurkan program ini di Jasin pada hari ini. Jadi Tuan, ini merupakan tahun keempat penganjuran PETRONAS Malaysian Cub Prix di Jasin. Jadi bagaimana pandangan Tuan tentang penganjuran Cub Prix ini khususnya di Jasin? Okey, pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada PETRONAS menganjurkan untuk tahun keempat saya difahamkan pada tahun ini menganjurkan program ini di Jasin. Bagi kami MPJ, kami amat mengalu-alukanlah penganjuran sebegini dibuat di Jasin kerana di Jasin sebenarnya ramai bakat-bakat muda yang sebelum ini membawa motor secara mungkin tak halal lah, tapi bila kita adakan satu lita, dia jadi rempit halal kepada anak-anak Jasin belajar dan mendapatkan ilmu pemotoran dengan penganjuran program sebegini. Okey, mungkin Tuan boleh kongsikan apa yang best dekat Jasin? Okey, bagi orang yang biasa datang ke Melaka, dia mungkin terlepas pandang Jasin, kan? Hari ini saya nak mengambil kesempatan untuk mempopularkan beberapa tempat. Di Jasin ni sekurang-kurangnya ada 5 tempat lah, 4 tempat pelancongan yang sebenarnya jarang dikunjungi oleh warga pengunjung yang datang ke Melaka. Pertama, boleh saya sebut kepada hikers. Hikers ataupun orang yang suka panjat gunung, bukit. Kita ada batu lebah dekat sini yang the hidden gems lah boleh saya sebut dekat Jasin ni yang masih belum diteroka sepenuhnya. Kawasan ni sangat cantik untuk yang berminat meneroka gua, naik gua sebagainya. Yang kedua, kita ada Asahan Water Theme Park. Asahan Water Theme Park ni yang istimewanya dia bukan macam theme park biasa. Air terjun tu fresh water dia mengalir ke dalam water theme park di Asahan Water Theme Park. Dia berada di Asahan. Yang ketiga, kita ada Pantai Siring. Pantai Siring istimewa dia menghadap ke pulau besar, pulau legenda yang orang semua kenal, macam-macam sejarah. Dan pulau Pantai Siring ni ada banyak aktiviti, sport aktiviti. Dan juga yang paling menarik di Pantai Siring adalah kalau di Terengganu kita ada ikan celup tepung kan. Di Jasin kita ada ikan celup tepung di kawasan Pantai Siring. Dan seterusnya kawasan Laman Belia di Sungai Rambai. Kawasan tu sebelum ni memang popular sebab air sungai tu jernih dan dia ada satu titi gantung. Dan untuk anak-anak muda santai, khususnya yang datang daripada Muar juga dekat untuk datang ke Laman Belia Sungai Rambai ni. Dan terakhir sekali kita ada bagi golfer lah. Golfer kita ada Jasin Heritage Golf Club. So dekat sini dia tak ada luas yang tempat lain, tetapi untuk golfer yang untuk santai, untuk 6 lubang, tempat ni memang the best. So dia kena datang lah. Okay, jadi apa harapan Tuan tentang penganjuran Cub Prix ni khususnya di Jasin? Okey, bagi pihak Majlis Perbendaharaan Jasin, harapan kami ialah supaya program-program ini dapat dianjurkan lagi di Jasin pada masa-masa akan datang. Kami amat mengalu-alukan dan bersedia untuk memberi kerjasama penuh lah sekiranya diperlukan oleh pihak penganjur. Dan yang paling utama pada saya, program ini memberi manfaat yang besar kepada industri pelancongan. Kalau kita ada macam-macam jenis pelancongan sekarang, kita ada pelancongan kesihatan, kita ada pelancongan sukan dan sebagainya. Dan ini adalah sport tourism, pelancongan sport, pelancongan sukan
yang sangat penting kepada Melaka kerana tahun depan kita akan meraikan Tahun Melawat Melaka. Jadi sport tourism ini amat bertepatan dengan agenda kerajaan negeri untuk mempopularkan Melaka melalui Tahun Melawat Melaka pada tahun depan. Jadi harapan kami supaya program dapat lagi dianjurkan pada tahun depan. Jadi sport peminat-peminat sport aktiviti pemotoran ini dapat terus datang ke Jasin, bukan setakat melihat perlumbaan anak-anak muda, tetapi juga dapat meneroka banyak lagi tempat-tempat menarik dalam kawasan Jasin. Terima kasih Tuan di atas kesudian Tuan bersama kami di atas penganjuran Cub Prix Pusingan ketiga ini. Okay, terima kasih juga kepada Puan dan juga kepada semua tim kru. Saya ucapkan terima kasih dan tak sikitlah datang ke sini, dan kita doakan cuaca baik sehingga ke kesudah. Terima kasih sekali lagi Tuan, dan kita akan lihat perlumbaan akhir bagi kategori seterusnya. Hadirin sekalian, kita akan menyaksikan majlis penyampaian hadiah bagi perlumbaan akhir kategori PETRONAS Perintah Pro M Cup. Tempat ketiga menunjukkan jentera nombor 57 dari Perak, Muhammad Faiz Khairul Aziz. Naib juara merupakan pelumba dari Selangor, Ahmad Syamil Akmal. Baiklah, kita akan saksikan sekarang ini podium bagi PETRONAS Perintah Pro M Cup. Mana tempat yang ketiga Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin, tempat yang ketiga Faiz Azmi, tempat yang kedua Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin, dan tempat pertama Arash Firdaus. Encik Akmalul Hakim Nur Hashim, Pegawai Pengurusan Perhubungan dan Komunikasi Strategi PETRONAS, menyampaikan hadiah pada ketiga-tiga pemenang. Tempat ketiga terlebih dahulu kepada Muhammad Faiz Khairul Azmi yang memang berentap cukup hebat tadi dengan dua pelumba di sebelahnya. Kedua Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin, dan pemenang bagi perlumbaan kali Muhammad Ahmad Arash Firdaus yang akan bagi kedudukannya dalam kedudukan keseluruhan. Ketiga-tiga pelumba ini, Syamil Akmal, Khairul Azmi dan Arash Firdaus, adalah pelumba kedudukan 1, 2 dan 3 dalam kedudukan keseluruhan. Jadi ini adalah gambaran kepada kita persaingan musim ini mungkin terarah pada 3 pelumba yang sedang disaksikan ini. Di atas kesudian menyampaikan hadiah kepada para pemenang. Umur 13 tahun baru saya start, tapi bagi saya umur yang paling ideal nak start memang saya biar zaman-zaman kecil lah, daripada Baiklah, kita saksikan recap bagi perlumbaan PETRONAS Perintah Pro M Cup. Di mana sekarang ini adalah permulaan bagi perlumbaan. Dari awal lagi kita dapat lihat 3 pelumba di hadapan yang memberikan cabaran antara satu sama lain. Arash Firdaus, Faiz Khairul Azmi dan Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. 36 itu adalah Arash Firdaus. Bermula dengan Arash Firdaus yang berada di depan, diikuti Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. Tapi selepas itu kita boleh lihat Faiz Khairul Azmi yang mula untuk memintas terlebih dahulu Ahmad Syamil, kemudian dia mengejar untuk memintas Arash Firdaus untuk berada di depan, dan seketika dia berjaya mendahului perlumbaan ini. Tapi persaingan antara dia dan dua pelumba yang berada di depan dan belakangnya itu, Arash Firdaus dan Ahmad Syamil, berterusan hingga sampai ke gasan penamat. Ini adalah pelanggaran disebabkan 2 orang pelumba yang terkeluar, dan Faiz Khairul Azmi mengambil alih kedudukan untuk berada di depan, dan dia mundur laju dalam 4 pusingan berada di tempat yang pertama. Tapi selepas itu kita lihat satu gerakan yang cantik yang dilakukan. Ini ketika 2 pelumba ini bersaing, dan dari dalam masuk nombor 35 Ahmad Syamil, tapi Arash Firdaus berjaya merampas kembali kedudukan ini, dan dia diikuti oleh Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin untuk sampai ke gaisan penamat pada kedudukan 1, 2 dan 3. Kedudukan yang akan memberikan kesan pada kedudukan keseluruhan.
1 Aras Firdaus, 2 Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin, 3 Muhammad Faiz Khairul Azmi. Kita lihat pada kedudukan keseluruhan, Aras Firdaus yang naik tempat yang pertama dengan mengumpul 65 mata, dan tempat yang kedua tempat yang pertama Ahmad Syamil, maafkan saya, 55 mata. Tempat yang kedua Aras Firdaus 52 mata. 3 Faiz Khairul Azmi turun ke tempat yang ketiga dengan 52 mata. Jadi berkongsi kutipan mata dengan Aras Firdaus. Danis Fitri tempat yang keempat 35 mata, diikuti Zarik Rosman tempat yang kelima 30 mata. Syafiq Ashraf tempat ke-6 25 mata. Khairul Firdaus Kazim 7 20 mata, dan Syamin Aiman tempat ke-8 17 mata, 80 meter atas dalam PETRONAS Sprinter Pro M Cup. Seterusnya kita akan menyaksikan pula bagi Yamaha PETRONAS Super Series, di mana pelumba sedang bersedia sekarang pada kedudukan grid untuk memulakan perlumbaan YPSS Pusingan yang ketiga. Farid Faizal adalah pelumba yang menduduki tempat teratas dengan 2 kemenangan bersih untuk Farid Muhammad Faizal. 50 mata menang dalam pertandingan pertama di litar Sepang, dan di litar tangkap, di litar dijempol di tempat yang pertama juga. Dan sementara tempat yang kedua adalah Ahmad Syah Putra Nur Syah Rizan yang mengumpul 29 mata bersama dengan Syami Aiman Muhammad Syafi'i di tempat ketiga dengan 29 mata. Akid Syah Kirul Nisiam tempat keempat dengan 20 mata. Bila perubahan kali ini menyaksikan Muhammad Syami Aiman Muhammad Syafi'i adalah pelumba yang menduduki petak utama perlumbaan. Farid Faizal pendahulu keseluruhan bermula dari petak yang kedua. Mereka ini didukung oleh pengedar Yamaha seperti Farid Faizal bersama dengan We Advance Racing, sementara Syami Aiman dengan Anseng Racing Team. Kita lihat petak yang ketiga, Muhammad Al-Syafiq Muhammad Al-Amirul Zaki, Syazurin Ki Absyah tempat keempat sebelah dengan Syakib Dani Ki Amsyah 4 dan 5. Ini adalah pemandangan di litar Jasin yang kali terakhir kita di sini tahun 2019. Kita kembali semula di litar Jasin belaka ini. Syazurin Ki Amsyah Muhammad Khairul Nizam yang kita saksikan tadi, nombor 9 di petak yang keempat. Petak kelima nombor 10 Syakib Dani Ki Amsyah. Kedua-dua adik-beradik ini bersebelahan 4 dan 5. Dalam perlumbaan ini Syazurin untuk Super Racing, Syakib Dani untuk Englum Moto. 14 sebelah dia adalah Nuzul Adi Muhammad Sudin untuk MH Racing. Baik, kita akan menyaksikan perlumbaan itu seketika saja nanti, yang mana mereka terlebih dahulu akan menguji trek sepusingan sebelum mereka dilepaskan untuk perlumbaan sebenar untuk kali ini bagi Yamaha PETRONAS Super Series. 10 laps yang bakal mereka lalui untuk mencari juara, naik juara di tempat ketiga bagi pusingan perlumbaan di pusingan ketiga di litar Jasin Melaka pada hari ini. Terus diberikan kepada Syami Aiman dan juga Faris Muhammad Faizal dan juga Al-Syafiq Muhammad Al-Amirul Zaki. 3 pelumba ini yang berada di kedudukan pertama, kedua dan juga di petak yang ketiga. Sementara itu lain-lain pelumba seperti Syazrul Q Absyah bersama dengan seorang lagi, ini adalah kedudukannya di petak pertama, Muhammad Syami Aiman, Farid Muhammad Faizal petak kedua dan juga Al-Syafiq di petak ketiga. Petak keempat Syazrul Ki Absyah, petak yang kelima Syakib Dani Ki Absyah,
petak yang keempat Nuzul Adi Muhammad Sudin. Manakala di petak yang ke-7 milik Adam Shazril dan juga Syah Putra Nur Syah Rizal di petak ke-8, Muhammad Akishah Khairul Nisyam di petak yang ke-9. Zakwan Anas Azizul Khairi petak ke-10, 11 Muhammad Arfan Ashraf, 12 Muhammad Darwish Amsyah. Sementara itu di petak yang ke-13 milik Hakim Muhammad Razif, Muhammad Asfariki Muhammad Aswan di petak ke-14 dan juga Akid Nazran di petak ke-15. 16 Muhammad Afiq Syazani Muhammad Zaini, 17 Muhammad Irfan Zafri Sadi Muhammad Adam, 18 Adam Muhammad Saidi. Sementara itu di petak ke-19 milik pelumba dari Sarawak Ahmad Harik Ikhwan Ahmad Maulana, di petak ke-20 Eliman Syarul Sadafi dan juga petak ke-21 Syahputra Muhammad Fadil. 22 Adam Haras Herman, 23 Nur Anissa Muhammad Zaini, 24 Angela Wong Anki. Semua 24 pelumba yang akan kembali pada kedudukan grid untuk memulakan perlumbaan yang ketiga. Peluang kejuaraan masih lagi terbuka walaupun Farid Faizal mengumpul 50 mata. Jadi siapa yang akan dapat menghalang Farid untuk mencatat hat-trick pada perlumbaan kali ini? Bermula dari petak yang kedua Farid dengan Syami Aiman di petak utama perlumbaan. Baik, kita akan saksikan yang akan dilepaskan untuk kali ini. Yang pertamanya kita berikan tumpuan pelumba mana yang akan mendahului terlebih dahulu. Akan dilepaskan pada bila-bila masa sahaja. Tumpuan diberikan kepada Farid dan juga Syahputra dan Syami Aiman. 3 pelumba ini dapat dilepaskan ketika ini. Kita dapat lihat tumpuan terus diberikan kepada Syami, tetapi dapatnya pelumba iaitu Syami Aiman berada di hadapan. Oh, ada kebalangan yang berlaku di selekoh yang pertama. Tetapi kita dapat lihat, kita berikan tumpuan terlebih dahulu untuk pelumba di tempat pertama ketika ini. Melihatkan Syami Aiman di tempat pertama, Farid tempat kedua, juga Al-Syafiq di tempat ketiga. Ya, Syafiq Aiman yang Muhammad Syahmi Aiman yang bermula dari petak utama perlumbaan berlepas dengan begitu baik untuk pertahankan kedudukannya walaupun dicabar oleh Farid Faizal di peringkat awal menuju ke selekoh pertama tadi, tapi sekali ini dia berjaya untuk mempertahankan kedudukannya di hadapan nombor 16 Syami Aiman dengan Farid di tempat yang kedua buat masa ini. Ini yang menariknya, kita dapat lihat di awal-awal perlumbaan, tapi mereka akan mengharungi 10 pusingan terlebih dahulu, tetapi memperlihatkan Syarul Zin Q Amsyar dan juga Sabkit Syakib Dadi Q Amsyar di tempat ke-9 dan juga tempat ke-10. Dua pasangan yang berada ini dalam situasi 4 dan juga di tempat yang ke-5. Kita boleh lihat kedudukan yang masih lagi rapat peringkat awal. Kita lihat di selekoh ini tempat di mana mereka perlu mengambil kesempatan untuk memintas, dan ini adalah 1, 2 dan 3 Syahmi, Farid dan Al-Syafiq. Kedudukan yang rapat di mana Farid yang mencari kemenangan yang ketiganya itu adalah Aliman Syarul Sadafi. Salah di Lita, tapi di hadapan kita dapat lihat Syahmi dan Farid bagi Kori sahaja. 19 dan 23 pelumba yang terjatuh Afiq dan Angela Wong. Angela Wong merupakan satu-satunya merupakan pelumba wanita yang kedua yang kita dapat lihat ketika ini. Permulaan yang baik untuk Syahmi dan juga Farid yang berada di kedudukan tempat pertama dan tempat kedua. Sementara itu pelumba jantan nombor Al-Syafiq, nampaknya 3 pelumba ini terus kekal untuk berada di kelompok pertama, kedua dan juga tempat yang ketiga. Dan di peringkat awal ini jump start untuk nombor 6 Ahmad Akid Shah Karonisiam yang melakukan jump start. Sementara satu masih lagi dapat Syami dan Farid Faizal. Farid Faizal dapat mengikori untuk mungkin membaca rentak pelumba di hadapannya kerana dia mengejar kemenangan hat-trick, dan bagi Syami untuk menghalang daripada Farid terus lari jauh di depan. Syami di kedudukan tempat yang ketiga keseluruhan dengan 29 mata bersama dengan Muhammad Syahputra Nur Syahrizan yang berada di tempat yang ke-9 sekarang ini. Nur Syahputra jauh di belakang, dan terpulang kepada Syami untuk menghalang penguasaan Farid Faizal yang berada di tempat yang kedua. Mereka mula menjarakkan diri sekarang ni 23 saat meninggalkan Al-Syafiq, Muhammad Al-Syafiq yang berada di tempat yang ketiga. 19
Memangnya Syafiq ketika ini bersaing hebat bersama dengan Syarul Kyo Absyah. Dua pelumba ini dalam perebutan tempat ketiga dan juga tempat keempat memperlihatkan dua pelumba Farid dan juga Syami berada di hadapan. Walaupun dapat lihat ketika ini cuba untuk bagi rapat iaitu Adam Syafril cuba untuk berada di kelompok tempat ketiga dan juga tempat keempat dengan menduduki tempat yang kelima setakat ini. Kita boleh lihat jarak antara kedua pelumba itu 0.6 saat antara 1 dan 2, tapi 2 dan 3 memang terlalu jauh. Kalau tadi 3 saat, sekarang ini saya lebih kurang dalam 5 saat ditinggalkan kerana mereka jauh meninggalkan lain-lain pelumba. Farid mulai merapatkan diri. Tinggal lagi 7 pusingan, baru saja tamat 3 pusingan. Tapi Farid mula untuk cuba mencari ruang, membaca pergerakan Syami di depannya untuk memintas. Dan kita boleh nampak jarak meninggalkan pelumba tempat yang ketiga terlalu jauh. Betul, 5 saat ditinggalkan pelumba tempat yang ketiga, Umar Al-Syafiq, Umar Amirul yang berada di tempat yang ketiga. Jadi tumpuan kita pada dua pelumba di hadapan ini. 1 dan 2 sekarang dalam persaingan mereka, Syami dan Farid Faizal. Umar Faizal. Dan itu adalah back marker kerana di belakang ada nombor 12, Umar Al-Syafiq yang kita lihat sekarang ini. Bersama dengan Syahzudin Absyah dan Adam Syahdril. Ini adalah perebutan tempat yang ketiga kerana 1 dan 2 terlalu jauh di hadapan. 3 pelumba ini berebut tempat yang ketiga. Sememangnya tumpuan terus diberikan kepada pelumba di tempat pertama dan juga tempat kedua, Syami dan juga Farid. Syami pada pusingan yang kedua hanya mampu untuk berada di tempat yang keempat sahaja, tapi kali ini nampak peluang terbaik beliau untuk menampakkan perlumbaan di podium. Dan nampaknya ketika ini Syami dan juga Farid ketika ini kita sedia maklum merupakan pelumba yang terlampau berjaya menaiki podium tempat pertama di pusingan pertama dan juga pusingan kedua. Dua pelumba ini bersaing hebat untuk perebutan tempat pertama dan juga tempat kedua, jauh meninggalkan pelumba di tempat yang ketiga Al-Syafiq dan juga Adam Syarif terlampau naik di tempat keempat meminta Syazul Kyo Absyah sebentar tadi. Kita boleh lihat Farid Faizal yang mencuba tadi atau mengintai dari bahagian dalam untuk dia masuk. Tapi masih mungkin fikir belum lagi untuk dilakukan gerakan. Di peringkat kita ada 5 pusingan lagi, 5 lap lagi akan tamat dalam perlumbaan. Tapi pada kedudukan yang memang 0.1 saat saja memisahkan kedua mereka. Memang terlalu rapat. Mencari lawan lurus masuk ke selekoh dari bahagian dalam. Tapi setakat ini Syami Aiman berjaya menutup ruang yang begitu baik sekali, tidak memberikan ruang kepada Farid untuk melepasinya. Dia menutup ruang terbaik setiap sampai di selekoh. Dan lawan lurus pun kita boleh nampak yang kelajuan yang ada pada Syami yang dapat mempertahankan kedudukannya. Seorang pelumba yang masalah di selekoh U. Ada seorang lagi yang terjatuh di Lita. Mereka menggunakan jentera yang sama. Ini adalah perubahan satu jenama. Jadi kelajuan mereka itu adalah kelajuan yang sama. Maksudnya maksimum. Cuma corak tenggangan dan cara pengendalian saja yang berbeza. Yang membezakan mereka. Setakat ini kita dapat lihat Syami dan juga Farid mempamerkan sebanyak cukup baik sekali. Sementara pelumba yang menduduki tempat yang ketiga keseluruhan itu adalah tempat kedua keturunan Umar Shah Putra. Umar Shah Putra kita nampak di hadapan tadi, tapi dia naik tempat yang keempat sekarang ini. Dia berkedudukan yang agak baik juga untuk Umar Shah Putra, pelumba nombor 21 yang berebut untuk bukan tempat yang ketiga. Sementara dua pelumba ini lain-lain pelumba itu adalah pelumba back marker sebenarnya. Kita berikan tumpuan 16 dan 19 saja, Syami dan juga Farid. Lain-lain adalah pelumba yang berada satu pusingan di belakang. Sememangnya kalau kita dapat perhatikan dengan beberapa 3 lagi pusingan yang mereka perlu sudahkan. Ini bermakna dua pelumba ini masih lagi bersaing hebat antara satu sama yang lain, Syami dan juga Farid. Jadi kita dapat lihat ketika ini di hadapan adalah Syami. Ia bijak untuk menutup ruang segala, tidak membenarkan Farid. Ada jarak nampaknya yang dicuba dilakukan oleh Syami. Ini ada kerana tadi back marker yang menghalang sedikit Farid Faizal, tapi Farid sudah pun sampai kembali di belakang Syami. Mereka terlalu laju di hadapan. Mereka 10 saat sekarang ini berada di hadapan Adam Syadril tempat yang ketiga. Dari dua pelumba kita lihat back marker ini yang patutnya mereka ke tepi memberikan laluan pada dua pelumba di belakang kerana bendera biru telah pun dikibarkan.
dan mereka perlu untuk tidak berada di racing line untuk memberikan peluang kepada Syami dan Farid bersaing. Dan juga pelumba yang berada di tempat yang ketiga buat masa ini adalah Adam Chazril nombor 5, 21 adalah Malaysia Putra yang ditinggalkan 10.680 saat di belakang Farid Faizal dan juga Syami Aiman. Sebenarnya masalah yang mereka lalui antara Syami dan juga Farid adalah pelumba-pelumba yang berada di kedudukan kelompok bawah yang menghalang seketika, tetapi itu tidak menjadi masalah bagi kedua pelumba ini. Nampaknya Syami telah mula untuk menjarakkan sedikit kedudukannya, tetapi berjaya dikejar balik oleh Farid sebentar tadi. Ya, ada 1,5 pusingan lagi untuk Farid mencuba untuk kemenangan hat-tricknya. Tapi setakat ini kita dapat lihat Syami Aiman memang cantik sampai di selekoh dia menutup ruang. Di lawan lurus pun dia dapat untuk mempertahankan kedudukan dengan begitu baik sekali. Tidak memberikan peluang dan ruang kepada Farid Faizal, tapi ini adalah lap yang terakhir. Ini adalah peluang terakhir untuk kedua-dua pelumba sekarang ini, terutama bagi Farid Faizal bagi mengejar Syami Aiman. Sebenarnya menarik untuk kita berkatakan dua pelumba ini. Mampukah Farid untuk meminta Syami, kerana setakat ini Syami begitu baik sekali untuk menghalang, menghampiri untuk di seleko ini. Adakah ada peluang untuk di situ? Tetapi bijak nampaknya Syami menutup ruang, menghalang Farid untuk menghalang. Masih lagi kekal di kedudukan tempat pertama Syami, di tempat kedua Farid ketika ini. Ya, tidak dapat kita lihat dia cuba untuk mencari ruang tadi, tapi dapat dia tutup. Dan sekarang ini cubaan sekali lagi oleh Farid, tapi sekali dapat ditutup oleh Syami. Sememang dua pelumba ini bersaing. Farid nampaknya cuba untuk mencari kejuaraan hat-trick dan mereka telah pun menghampiri untuk menghampiri di garisan penamat. Syami masih lagi di hadapan ketika ini mencari Farid. Farid cuba untuk mengejar. Dan akhirnya Syami menambahkan perlumbaan di tempat pertama, Farid di tempat kedua. Hasrat Farid untuk mencatat kemenangan hat-trick di tempat pertama tidak kesampaian. Menduduki tempat kedua Syami ketika ini, yang sebelum ini hanya mampu untuk menambahkan perlumbaan di pusingan kedua. Di tempat yang keempat, nampaknya menambahkan perlumbaan di pusingan ketiga ini di tempat yang pertama. Mencari pelumba di tempat ketiga adalah milik Adam Syahril dan juga Muhammad Syahputra di tempat yang keempat. Satu saingan cukup menarik. Syami berjaya, dia memimpin perlumbaan ini dari awal perlumbaan. Dari awal lagi dilepaskan, dia berjaya untuk berada di hadapan untuk meminta sekali ke Farid yang berada di kedudukan tempat pertama di awal-awal perlumbaan. Ya, Syami yang mempamerkan perjuangan yang cukup baik pada hari ini. Dari peringkat awal lagi dia menguasai perlumbaan, berada di hadapan dan tidak memberikan ruang langsung pada Farid Faizal memintasnya. Walaupun beberapa kali Farid mengintai dan ada peluang, tapi dia dapat menutup dengan baik sekali ruang ketika di selekor utamanya untuk mempertahankan kedudukan di hadapan di tempat yang pertama. Di sana lagi perlumbaan Syami Aiman nomor Syafi menangi perlumbaan dengan Farid Muhammad Faizal tempat yang kedua. 3 Muhammad Adam Chadril, 4 Muhammad Syahputra Nur Syarizan, 5 Nuzul Adi Muhammad Sudin, 6 Muhammad Al Syafiq Muhammad Al Amirul Zaki, 7 Muhammad Al Sarifki Muhammad Aswan, 8 Muhammad Darwish Amsyah, 9 Muhammad Arfan Ashraf, 10 Syakib Dani Ki Amsyah, 11 Muhammad Akid Nazran Azmi, 12 Muhammad Akid Shah Kerum Nisiam, 13 Ahmad Adam Ahmad Saidi, 14 Muhammad Irfan Zafri Sardi, dan tempat ke-15 Zakwan Anas, 16 Ahmad Haris Ikhwan, 17 Syahputra Muhammad Fadil, 18 Muhammad Afiq Syazani, 19 Aliman Syarul Syarafi, 20 Adam Haras Herman, 21 Nur Anissa Muhammad Zaini, 22 Muhammad Hakimi Muhammad Razif, 23 Syazurin Ki Amsyah, 24 Angela Wong. Itu adalah secara keseluruhannya 24 pelumba yang telah menamakan perlumbaan hari ini bagi posisi yang ketiga bagi Yamaha PETRONAS Super Series yang berlangsung di Lita Jasin Bestari pada hari ini. Kita lihat seketika antara detik-detik ketika perlumbaan yang berlangsung sebentar tadi. Kita dapat lihat pada awal perlumbaan yang mana Syahmi berjaya untuk memimpin perlumbaan. Dia meminta seketika di situ Farid Muhammad Faizal
untuk berada di kedudukan pertama dan juga tempat kedua. Di awal-awal perlumbaan ada seorang pelumba yang mengalami kemalangan tapi dapat meneruskan perlumbaan. Di awal pusingan yang pertama ini, lap yang pertama, kita dapat lihat tidak ada penjarakan antara kedudukan tempat pertama, kedua juga tempat ketiga. Tetapi memasuki penghujung di lap yang ke-9 ini, Syahmi dan juga Farid telah pun menjarakkan kedudukannya. Mereka melepaskan ataupun berjaya untuk menjarakkan kedudukan di tempat pertama dan juga tempat kedua. Walaupun cuba dikejar di situ Adam Syarif di tempat yang ketiga, tetapi memperlihatkan tunggangan yang cukup sempurna, terutamanya dari Syahmi dan juga Farid. Pelumba nombor 23 dan juga 11 yang mengalami kemalangan seperti tadi itu Angela Wong dan juga Afiq Syazani Muhammad Zaini yang menambahkan perlumbaan di tempat yang ke-24 dan juga di tempat yang ke-18. Memasuki berbaki 4 laps, jelas memperlihatkan pelumba itu Syahmi dan juga Farid nampaknya dia berjaya untuk berada di kelompok atas, tidak mampu dikejar oleh pelumba di tempat ketiga dan juga tempat yang keempat, iaitu Adam dan juga Syahputra. Sememangnya Syahmi dan juga Farid mereka bersaing. Syahmi dia berjaya untuk menutup ruang. Farid cuba untuk memintas tetapi apakan daya. Walaupun dia cuba untuk memintas di sekor yang terakhir dan akhirnya di penghujung saingan, yang mana Syahmi terus saja berjaya untuk memimpin perlumbaan. Di sini kita dapat lihat peluang terakhir Farid untuk memintas dan akhirnya Syahmi berjaya untuk meneruskan perlumbaan. Cuba dikejar dan Syahmi untuk berjaya meneruskan perlumbaan di tempat yang pertama dengan masa terpantas 1 minit 0.55 saat. Syahmi tempat pertama, Farid tempat kedua, Adam Syarif di tempat yang ketiga. Seterusnya ke podium bagi Yamaha PETRONAS Super Series untuk Muhammad Syami Aiman, Muhammad Syafi, Muhammad Farid Faizal dan Muhammad Adam Syazril 1, 2 dan 3. Encik Teo Ming Wei, pengurus kanan pencuran nasional Hondiong Yamamoto sindiran Perhat, akan menyampaikan ada kemenangan. Untuk pelumba tempat yang ketiga, Muhammad Adam Syazril yang dapat menepikan cabaran daripada Muhammad Syahputra Nur Syarizan yang juga naik ke atas podium untuk pertahankan kedudukan di tempat yang keduanya. Dalam kedudukan keseluruhan, tempat yang kedua Muhammad Farid Muhammad Faizal dan pemenang bagi perlumbaan ini bakal yang pertama bagi musim 2023 Muhammad Syami Aiman Muhammad Syafi'i yang sekaligus menamatkan penguasaan Muhammad Farid Muhammad Faizal dan juga pengurus pasukan Syami. Ini podium bagi Yamaha PETRONAS Super Series pusingan yang ketiga, Syami Aiman, Farid Faizal, Adam Syazril. Setelah tamat untuk sesi ini, kita akan melihat seketika kedudukan terkini untuk Yamaha PETRONAS Super Series. Ini antara kedudukannya Farid dengan 70 mata walaupun di tempat kedua, tapi dia muncul juara dalam 2 pusingan sebelum ini. Ya, Syami Aiman tempat yang kedua dengan 54 mata, Syahputra di tempat yang ketiga, dia turun tempat yang ketiga dengan 42 mata, Adam Syazril tempat yang keempat 29 mata, Akid Shah Kirunisiam tempat yang kelima 24 mata bersama dengan Darwish Amsyah juga dengan 24 mata, tempat yang keenam 7 Muhammad Arfan Ashraf 23 mata dan 8 Nuzul Adi Muhammad Sudin dengan 21 mata. Baiklah, tamat 2 perlumbaan, baru 2 perlumbaan. Kita ada lagi baki perlumbaan pada hari ini
dan kita akan bertemu sekali lagi pada jam 2 petang nanti untuk menyaksikan baki ke semua perlumbaan termasuk 3 kategori utama Wira CP125 dan CP150. Kita berehat dulu, kita bertemu lagi nanti. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS PRIMAX 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat.